Alright, so kita tengok untuk uh, final lesson iaitu lesson 3 Artificial Satellite ataupun Satellite Buatan Okay, so first of all you kena tahu apakah dia definition untuk satellite Okay, so satellite uh, is object in space that orbits or circle around a bigger object So ini ialah definition dia Okay so this is the definition of the satellite object in space okay that orbit or circle around bigger object okay itu adalah satellite so yang ini yang kita belajar ini adalah artificial satellite actually kita ada satellite yang kalau dah dikatakan object in space that orbit around a bigger object let's say our earth is refer to the bigger object. And there is an object that orbiting the earth. Uh, apa dia agaknya? Objek yang mengorbit bumi yang you tahu. Arya. Yes, moon. bulan. Yes. So moon is natural satellite. Okay, kerana dia mengorbit bumi. Betul ke? Bumi yang mengelilingi bulan ke bulan yang mengelilingi bumi? Fazrin, Bulan. Yes, bulan yang mengelilingi bumi. Okey, dan bumi pula mengelilingi. Bumi mengelilingi siapa? Matahari. Matahari. Yes, bumi mengelilingi matahari. Bulan mengelilingi bumi. Okey, at the same time, bumi juga actually dia rotate pada dia punya paksi dia. Kan? Betul tak? Bumi pun berpusing kan? Betul. berpusing pada paksi dia juga. Right. What about moon? Adakah moon juga berputar pada paksi dia? Sebab tu dia mengorbit bumi. Ah, bulan juga berputar tak pada paksi dia? Anyone? Yeah. Zulaika Ya, yeah, bulan nah. berputar paksi. Okay, matahari? Uh, yeah ah, ya juga. So semua objek yang ada ni dia berputar. Dia juga berputar pada paksi dia. Okay. Baik. So this one kita dah tengok tadi. Uh, satellite ada dua jenis iaitu natural and artificial. Artificial ni ialah buatan ya. Yeah? Alright. So natural satellite as the moon. Okay. Ini ialah contoh natural satellite. Artificial satellite yang diperbuat oleh manusia. Okay. Kita ada banyak jenis yang paling glamour yang selalu masuk movie adalah ISS. International Space Station. Siapa kita punya astronaut? The first and only Sheikh ah. Muzaffar. Yes. Muzaffar Yes Sheikh Muzaffar Okay so waktu dia pergi ke Angkasa lepas Dia pergi ke Station ISS ini Okay yang seorang lagi Yang tak dapat pergi tu siapa? Doktor Doktor Fah Faiz Kenal ke tak? Kan kita ada Tak nak. Eh kita ada dua astronaut calon dia Dr Faiz dengan Sheikh Muzaffar. Sheikh Muzaffar yang boleh pergi ke angkasa lepas. Siapa tu Dr Faiz tak dapat. Ha, kita ada dua sebenarnya. Seseorang lagi nama dia Dr Faiz. Okay so uh, selain daripada ISS kita ada Global Positioning System iaitu GPS. Tahu kan GPS? Tahu tak guna GPS ni? Tahu. Paktu bila pakai GPS Ah, waktu bila pakai GPS? Selalu kalau online ah pergi jalan. Dah lama tak berjalan kan? Ah normally kalau kita pergi ke tempat yang kita tak tahu macam tak biasa, contoh kita pergi ke Terengganu ke, ah daripada orang Johor nak pergi ke Terengganu, ah set setahun sekali je pergi ataupun ah lima tahun setahun je pergi eh 5 tahun sekali je pergi ke, ah, satu tempat yang tak biasa. So kita nak cari location contoh nak pergi ke homestay kita ataupun hotel kita, kita akan gunakan GPS. Okay, so GPS ini dia dapatkan signal daripada satellite. Okay, lepas tu kita ada. Okay, Malaysia punya satellite. Uh, apa dia Malaysia punya satellite? Mi? Miasat. Miasat. Uh, yes, Miasat tu adalah satellite Malaysia. Okay. Alright, kegunaan satellite ni. Orait, siapa yang kat rumah dia ada Astro? Mostly of course lah memang ada, betul tak? Betul tak? Okay kenapa ada piring yeah. Astro dekat atas bumbung kita? Untuk signal. Ha, nah, dia nak receive signal siapa? Hmm, dia nak terima signal dari siapa? satellite satellite wow. yeah. yang di space. So, satellite itu akan hantar signal dan diterima oleh kita punya piring astro, astro dish tu. Uh, so that kita dapat tonton channel-channel yang kita langgan. Uh, okay. So disadvantagesnya ialah apabila hari hujan betul tak? Dengan shot-shot layar movie tiba-tiba hari hujan. Apa dia tulis dekat depan dekat screen TV? No signal. No signal lagi? Channel unavailable. Betul? Due to bad okay. weather Betul. Uh, Sebab normally Daripada uh, Satellite, dia hantar signal Signal tu adalah dalam bentuk gelombang Okay, so kita Nanti you all form 5, you akan belajar Jenis-jenis gelombang, kita ada Water wave, kita ada sound wave Kita ada light wave Yang itu you all dah familiar Okay, tapi kita ada satu lagi gelombang Yang dipanggil sebagai electromagnetic wave Gelombang elektromagnet. Uh, so dekat dalam gelombang elektromagnet tu ada jenis-jenis uh, Spektrum gelombang dia uh, macam gamma ray Dia ada radio wave, microwave, infrared radiation, ultraviolet um, Apa lagi? Uh, radio wave, microwave, infrared radiation, ultraviolet, uh, X-ray, gamma ray uh, So itu adalah dalam elektromagnetik wave. So wave yang dah, yang dihantar, signal yang dihantar daripada satelit untuk masuk ke atmosfera bumi uh, dan seterusnya diterima oleh receiver yang berada di bumi itu dipakai dia gunakan elektromagnetik wave. So biasanya kita pakai microwave. Uh, microwave eh. Bukan microwave yang dekat rumah tu. Uh, betul lah microwave yang dekat rumah tu Tapi itu ialah oven So dalam microwave tu dia ada gelombang So gelombang itu kita panggil sebagai gelombang mikro uh, So gelombang mikro tu lah Yang dihantar daripada Satellite untuk diterima Oleh uh, kita punya uh, Receiver dish Okay kenapa pakai microwave Ya yes, saya yes, yes. ada soalan oh, mm -mm. Uh, Kalau yang macam ISS ni pun dia orbit Earth lah eh, kiranya ya yeah. nanti kita akan tengok macam mana dia mengorbit tu oh, yang oh. Ya, yang itu artificial okay so saya uh, balik semula kepada cerita microwave tadi kenapa microwave yang digunakan sebagai gelombang yang menghantar signal kerana microwave dia mempunyai energy yang tinggi high energy so bila dia high energy so the wave can penetrate through our atmosphere so dia boleh ada kuasa penembusan yang tinggi so dia boleh tembus Okay, so gamma ray juga adalah part of the electromagnetic wave tetapi gamma ray dia punya energy terlalu kuat. So kita gunakan dia untuk membunuh sel kanser. Ha, tahu kan? Tahu kan? Yang apa? No. yang bunuh sel kanser. So dia pakai kemoterapi. So dia suntik uh, bahan radioaktif itu yang mengandungi gamma dia masukkan dalam darah. Itu ialah kemoterapi. Yang satu lagi ialah radioterapi. So, dia sinarkan sahaja dengan gamma ray. Ha, itu ialah uh, radioterapi. Okay. Ha, itu uh, is a part of the lesson bila you belajar nanti in details masa form 5. Okay. So, yang uh, ni faham ya. Ada dua tadi tu. Artificial and natural satellite. Okay. Kemudian, kalau difikirkan bagaimana satelit-satelit ini kita hantar ke angkasa lepas dan dia tidak ditarik balik ke bumi. Betul tak? Kita dah tahu dah objek kalau kita lontar ke atas dia mesti jatuh balik ke bawah because of what? Parti Bazara. Gravity. Yes, because there is a gravity of earth that pull any object that around the earth. So dia akan tarik balik. Tetapi bila kita hantar ke space, kenapa satelit-satelit ini tidak ditarik ke Bali jatuh ke bumi. Ha, tetapi dia jadi satu laluan. Dia ada satu laluan. Itu yang kita panggil sebagai orbit. Dia mengorbit dalam satu laluan. Mengelilingi bumi. Okay, so itu yang kita nak belajar. Linear orbital speed. Ha, okay. So in order for an object to stay in orbit around the Earth, it must have enough linear orbital speed to retrace its path. Dia mesti ada mencukupi uh, halaju dia. Okay, halaju dia mesti enough linear orbital speed. Kelajuan dia yang mengelilingi orbit itu mesti mencukupi. Barulah dia boleh maintain dalam laluan dia. Okay, so this is astro Of a natural satellite as it is of an artificial one. Okay. So dia adalah benar. Untuk semua benda lah, semua yang mengelilingi uh, objek yang besar ini, dia mesti ada enough linear orbital speed. Okay. So this linear orbital speed for a satellite, okay, untuk satellite mengelilingi, uh, so dalam diagram ini mengelilingi bumi, kita ada formula dia lah, Ha, ini formula dia. Macam mana kita nak dapatkan berapa dia punya nilai halaju? laju. Okay, last week kita dah belajar pasal F gravity. Ingat lagi tak? Formula G darab M1, M2 over R squared. Ingat lagi tak? First kali universal law of gravitation. Right. Ah, yeah. ha, ini formula dia yang kita nak cari dalam unit Newton tu. Kemudian kita dah belajar juga pasal centripetal force daya yang menyebabkan objek itu mengobit bergerak dalam bulatan. Itu ialah daya. Hari ini kita nak belajar tentang dia punya velocity. Boleh beza tak? Yang kita belajar last, last, week satri petal force ialah daya yang memegang objek itu menyebabkan dia tidak terkeluar daripada garisan bulatan itu. Itu ialah satri petal force. Unitnya adalah Newton. Okay, so untuk hari ini kita nak belajar halaju dia mengelilingi orbit tu. Melalui orbit tu, dalam bentuk bulatan tu. Macam mana kita nak tahu berapa nilai halaju dia? Okay, jadi untuk mencari nilai halaju tersebut, kita samakan nilai sebab nilai graviti tu ialah yang menarik objek ke pusat bumi, betul tak? Betul tak? F-graviti. Dia dia lebih kepada weight. Okay. Ha, ha, nilai weight kan. Ha, lepas tu centripetal force pun ialah daya yang menyebabkan objek itu boleh bergerak. Ha, bergerak mengelilingi bumi, bergerak dalam bentuk bulatan. So itu ialah centripetal force. Jadi dua-dua itu actually adalah sama bendanya. So kita samakan dia. So centripetal force kita dah belajar mv squared over r. So kita samakan dia, maka kita dapat satu formula baru iaitu yang ini. Okay. v equal to set G M over R. Disebabkan dia adalah kita satellite yang kita bincangkan hari ini ialah satellite mengelilingi bumi. Maka M itu adalah G bumi. R ini adalah radius bumi. Faham? Faham tak? Oh. Boleh eh? So itu formula dia. Jangan risau eh. Formula-formula ni semua diberi. Ada dekat dalam senarai formula. Okay. So kita tengok kesan dia. Ah, Ini ialah satelit. Sekiranya satelit ini dia di, kita hantar ke angkasa lepas kemudian didapati nilai halaju dia. Linear orbital speed dia adalah kurang daripada nilai yang sepatutnya. Maka dia akan jatuh kembali ke bumi. Okey. Sekiranya dia adalah terlalu laju, maka dia akan bergerak keluar daripada orbit bumi. Okey. Dan yang sepatutnya nilai dia adalah nilai yang sama dengan nilai orbital speed dia yang sebenar, maka barulah dia boleh berputar Mengikut laluan dia Faham? Boleh? Ada soalan? Boleh Ha, Okay So Halaju dia ini ialah Yang menyebabkan dia bergerak Dia nak bergerak tu Dia kena ada Halaju betul tak? So itulah nilai halaju dia Tapi halaju dia Bukan berbentuk bulatan Halaju dia ialah Halaju dalam bentuk linear Ber, Dia sepatutnya bergerak Objek Dia akan bergerak pada halaju apa straight line dia akan bergerak pada laluan yang garisan lurus tapi disebabkan ada tarikan graviti maka dia akan menyebabkan dia berputar dalam bentuk bulatan jadi kita kena tahu berapa nilai v tu ah okey so bila nilai Akhirnya, v dia tu dia bulatan dia bulatan tu sebab of oh, ke je? macam mana tak dengar maknanya dia ikut, bulat, dia ikut ah, bulatan dia ikut bulatan tu sebab dia ikut gravity kita Ya, yeah, dalam masa yang sama dia ditarik oleh tarikan graviti bumi. Tapi kan kita, kalau kalau dia tak ada hal laju, kalau objek itu dia tidak bergerak, contoh dia dia biar je dekat atas tu dia tak bergerak. Tak ada hal laju. Betul tak? Tak ada laju. Maka dia akan jatuh. Dia akan jatuh ke ke bumi. Faham? Jadi sekarang ni dia mesti bergerak. So dalam masa yang sama, gerakan dia tu kita nak dia mengelilingi bumi dalam bentuk bulatan. Ha, jarak dia sama je Okey? Jadi bila dia mengelilingi dalam bentuk bulatan, so itulah kita dia mesti ada halaju. Berapakah nilai halaju dia? So halaju dia tu ialah halaju yang gerakkan lurus. Ha, sebab tu dia dipanggil linear orbital speed. Berapa nilai gerakkan dia yang kalau dia bergerak tu ialah gerakkan lurus. Tapi dalam masa yang sama dia ditarik oleh tarikan graviti. Jadi dia tak dapat nak bergerak secara lurus dia akan bila dia nak bergerak secara lurus dia ditarik oleh graviti bumi. So dia akan bentuk curve. So bila dia nak gerak lurus dia ditarik oleh tarikan graviti bumi. So dia bentuk curve. So lama-lama dia akan membentuk satu orbital circle. Faham? Ada soalan tak? Boleh tak? Boleh faham tak? Tak faham. Siapa? Hidayah tak faham? Tak faham. Okay, contohlah Hidayah. You nak mengelilingi contoh eh uh, kita kita apa tu uh, macam nak cakap eh Contoh uh, contohlah contoh eh uh, you nak mengelilingi satu objek yang besar lepas tu Alia you pegang tali. So you lari mengelilingi uh, bulatan tu dengan memegang tali. Okey, you akan you akan rotate tak Alia? You akan bergerak yang bulatan tak Alia? Akan. Ah, uh, tapi itu sebab Kaki you berpijak pada bumi. Kalau you terapung, you pegang tali tu, you akan bergerak dalam bulatan tak? You faham. akan bergerak dalam bulatan. Tapi kalau kalau you berhenti, you tak bergerak, you akan ditarik oleh tarikan tu ke dalam, jatuh ke bumi, betul tak? Betul. Itu faham Alia. Faham. Ah, jadi kalau you berhenti, kalau you nak rotate pusing dalam bentuk bulatan, you kena bergerak So bila you bergerak, mesti ada halaju. So kita nak tahu berapa nilai halaju tu. Tetapi halaju itu sebenarnya adalah halaju linear. Halaju gerakan garis lurus. Dia mesti bergerak dalam garisan lurus. Kita nak tahu berapa nilai halaju gerakan lurus dia tu. Nilai itulah yang mesti menyamai nilai asal dia. Nilai yang sebenar dia. Kalau dia kurang, dia akan jatuh ke bumi. Kalau dia terlebih, dia akan terkeluar daripada graviti bumi. Jadi putaran tu tak sama besar. Faham tak? Ha, kita nak di dalam bentuk bulatan. Jadi hal laju tu ialah hal laju gerakan lurus. Barulah boleh. Bila you nak bergerak straight je, you ditarik oleh tali tu. Bila you nak gerak straight je, you ditarik oleh tali tu. Jadi you punya gerakan akan bulatan. Dalam bentuk bulatan. Faham tak Lia? Faham. Ah, wow. ha, okey eh. Boleh ya. Eh? So itu formula dia eh. G M over R eh punca kuasa 2. Okey kita tengok example 1. Okey semua orang dah ada pen, dah ada kertas, ha, modul dah ada dengan you all kan? Okey sediakan kalkulator. Okey kita tengok example 1. Okay, a satellite is placed at altitude 2.2 times 10 to the power of 5 meter. Altitude maksudnya apa? Nisa Batrisha. Hai. Ya, yeah. height apa? Dari mana? Hide Kira of satellite. Ya, yeah. daripada? Above. Daripada Earth. Dari, ah yes, daripada Earth. Jadi itu ialah H. R apa? R apa? Isa. R 6.4 times 10 of 6. Ya, yeah, yang itu apa? R itu refer kepada apa? Kepada radius. Ya, yeah, radius bumi, betul? Okey, ini bumi, Okay, ini satellite-nya. Alright? So, dia kata jarak dia daripada bumi itu ialah 2.2 10 to the power of I, betul? Radius pula adalah radius bumi, dia center sampai ke sini. Betul? Ini ialah R. Betul tak? Ah. Ha. Jadi But. soalan dia tanya calculate linear orbital speed. So kita tahu formula untuk linear orbital speed adalah punca kuasa g darab apa? E betul. M M M mass betul? Overkan dengan r. R squared ke r saja? R squared betul? R squared ke r? R saja. R, r. r saja. Lupa dah saya. Ya tengok balik. Eh, lupa. Ah r saja. Okay, so R ini refer kepada radius bumi Sekarang ni dia ada nilai ni Nilai H ni Apa kita nak buat? Tambah ah, Yes, tambah H kat sini Ha ah, faham Boleh Kalau dia ada altitude you kena tambah Daripada formula asal tu you kena tambahkan dengan radius dia Ah baru barulah boleh cari berapakah nilai V dia. Alright. So saya bagi 2 minit. Tolong kira. Tekan kat semua orang. Jangan nak menipu saya ya. Yeah. Awak bukan tipu saya, you tipu dia. you sendiri. Buat. Kira kira kira. Ainul dah masuk pula Ainul. Ainul Mardia. Uh, siapa tu? Ada, Ada, ada. ada. Okey. Fitrah, kehadiran tadi macam mana? Ha, Izwan Afisa takde. Izzua tak datang. Gina? Gina memang sakit kan? Ha. -ha. So dua orang tak datang for F. Izzua kenapa? Ada masalah apa dengan Izzua Dia tak ada bagi tahu pula. Okay Uh, nanti saya tanya dia sendiri. Okay, what about Fobi? Uh, Fobi, uh, Fobi uh, Nur Ali Akilah tak? dia positif. Okay, Ali Akilah positif Covid. Lagi okay, seorang Nur Farah Farhani internet dia problem. Farha, Farah Farah Farhani, internet problem. Okay, dua orang ya. Okay, 4S. Ya, ada, ada. for X. For X cukup dia je. Siapa yang bersuara kat belakang tadi tu Nis? Ha? Huh? Tak ada siapa? Saya it? dengar this. suara orang. Farah ada dia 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 dia. Dia. Ha ah, rakam dia tisu. ah, tu tu. <laughs> ha ah, tu. Dengar tak tu? Suara siapa tu? Alia kan Siapa? Suara Farah Farhani. Oh. Farah. alo sangat suara dia. Saya ada tisu saya ada. <laughs> farah Farhani. Farah Farhani. Farah, ha <laughs> <farahani. laughs> <laughs> ah, muncul dah kau. Yeah. Internet dah okey. Okey dah internet. Dah dah dah. Adik saya lama pakai untuk kelas online. Oh okey okey. Alright. Okay girl, dah kira belum? Dapat berapa? Teacher, unit dia meter per second eh? Ya, yeah, betul. Unit dia mesti meter per second lah. Velocity. Lagi dah berapa? Hmm. B sama dengan G. 6.67 times 10 to the power of negative 11. m plus 6 times 10 to the power of 24 okay over r 6.4 times 10 to the power of 6 plus 2.2 2. 10 to the power of 5 so second year

Okay. Okay, yang lain macam mana? Dapat ke? Dapat. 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 Okay. Dapat eh. Alia dapat Alia. Dapat. Hmm. Fazliana, Fazliana tadi yang you yang kira kan. Afrida, okay dapat. Dapat je. Okay, okay. Alright. Uh, Amira, Alia. Amira Alia. Paksu. Okey. Alright. Ruhul, saya nampak muka you Kan masuk YouTube you tak pakai tudung tu. Ah uh, Bakis Zumaira? Bakis Zumaira. Ah ha, mana dia si Bakis? Tak menyaut ni. Bakis. Dapat. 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 Dapat cheese. Okey. Cinta Sarah, Erita. Eh, eh, teacher. Dapat nilai 7792.63? Dapat. Ah, cuba you bacakan you punya um, nombor penuh dia tu. Sebab 63 tu saya dah bunda kan. Berapa you dapat? 6. 7792.63. Okay, alright, good. Okay ya, so ini jawapan dia eh. Alright. Okay, ada soalan lagi? Ingat eh. Kalau dia bagi altitude, you kena tambahkan dekat belakang ni. Okay, so now kita move to types of orbit yang kita ada. Yang pertama, kita ada geostationary orbit. Orbit yang tidak bergerak. Yang static nilai dia samalah. Bukan maksudnya tidak bergerak. Orbit dia tu tak berubah. Laluan dia sama saja. Okay, dan yang kedua kita ada non-geostationary orbit. Okay, consists of, ah ini ialah contoh-contoh non-geostationary orbit iaitu orbit dia ada ada, ada jenis. contohnya ialah eccentric orbit, polar orbit, medium earth orbit, low earth orbit, Leo. Leo, Mio. Mio, Leo, Leo. Okay, ataupun eccentric orbit. itu ialah non-geostationary. Okay, baik. Kita tengok. Yang seterusnya. Ha, ini ialah dia punya diagram lah eh. Kalau geostationary orbit, kalau you tengok uh, yang ini eh. Uh, so dia lalu dalam laluan dia yang betul lah. Laluan dia ni, uh, dia dalam bentuk uh, bulatan. Maknanya putaran dia tu sama je untuk semua. Okay, kalau untuk uh, eccentric orbit yang ini eh. Uh, you tengoklah laluan dia tak samalah. Dia ada tiga jenis. Uh, satu lagi pola orbit. Lepas tu low or low earth orbit. Uh, itu ialah laluan yang berbeza lah untuk non-geostationary. So ada tiga laluan. Okay so garisan equator. Ni kalau you tengok ni equator. Equator. Maknanya ialah garisan apa tu? Equator ni garisan apa ni? Equal. Equator. Ha, kena apa? Belajar geografi ni dulu ni. Kita tengah-tengah. Garisan tengah-tengah. Kita panggil lah apa Cik Tiba? Katulistiwa. yeah. garisan katulistiwa. So kita berada dekat dengan garisan katulistiwa. Betul Fadlin? Betul Fadlin? Yes, madam. Betul ke kita berada dekat dengan garisan katulistiwa? Ya. Yeah. Ha, nah, okey. So kita tengok pula type of satellite. Tadi kita dah tahu jenis-jenis orbit dia, laluan-laluan satellite yang ada. Okay. So kita tengok kalau untuk geostationary orbit mestilah yang lalu dekat laluan orbit geostationary tu mestilah geostationary geostationary satellite satellite okey so geostationary satellite orbit the Earth at the speed that allows the satellite to stay exactly above the same spot on the Earth at all the times. Faham kan maksudnya? Faham kan maksudnya? Geostationary satellite orbit the Earth. Okay, satellite geostationary ini mengorbit bumi at a speed dengan halaju atau dengan laju that allows the satellite to stay exactly above the same spot. Apa maksud dia stay exactly at the same spot? Anis Sofia. Ya, Ha, apa maksud dia? Stay exactly on the same spot ni bumi. Ni dia ni orbit dia ah ha. apa maksud dia so ini satellite so dia mesti berada pada same spot exactly at the same spot katalah saya labelkan dekat sini ni anis uh, Okay saya tandakan satu titik x tu okay titik tu katalah dia ang sana Tahu tak Angsana Mall? Tahu. Ah, ha, tempat dulu-dulu you pergi outing tu. <laughs> okay. So, setelah itu mesti berada betul-betul atas Angsana. Tak kira lah dia berada dekat sini ke? Atau berada dekat sini ke? Atau berada dekat sini ke? Dekat mana-mana sekalipun dia berada, dia mesti berada at the same spot. Faham tak maksud saya? Ha, apa tu maksud dia Anis? Apa tu maksud dia Anis? Baik, maksudnya Kalau dia katalah dia position A Dia berada kat atas sana Bila dia berputar pada Dia sampai kat position B Dia juga mesti berada Kat atas sana Atas sana ha, Maksudnya apa? Hmm. Maksudnya apa? Macam mana dia boleh berada pada tempat yang sama walaupun dia berada pada, kedudukan A, pada kedudukan B, pada kedudukan C, pada kedudukan D? Sebab bumi berputar. Yes, bumi pun berputar dalam masa yang sama, dia pun mengorbit. Betul tak? Betul tak? Dalam masa yang sama, dia pun bergerak. Satellite tu pun berpusing. Dalam masa yang sama, bumi juga berpusing. Jadi, dia mesti ngam. Waktu dia berputar tu, kat mana sahaja kedudukan Uh, satellite tu sama ada A, B, C dan D dia mesti berada exactly at the same spot on the earth. Faham tak? Faham, madam. Ya, Sebab apa kena same spot? You rasa satellite ni dia hantar signal ke bumi betul? Okay. Ada macam-macam signal yang dia hantar. Signal channel TV lah, signal untuk weather lah, signal untuk GPS lah betul tak? Betul madam Ya, sekarang ni agak-agaknya lah Kalau dia berada dalam keadaan macam ni Satellite ni dia guna untuk apa? Supaya kita terima tu kita tak payah ubah Kita punya piring kat rumah berkali-kali Receiver tu Agak-agak dia guna untuk apa ni? Ha You ada akserol kat rumah tak Anis? Ada ada tak you pergi panjat bumbung, setiap kali nak buka TV kena ubah kedudukan piring you? Tak Haa ah, Kenapa tak berubah kedudukan piring you tu? Sebab so, Dia stay exactly above the Dia bukan satelit sayang, tu piring je Dia receiver kat atas bumbung tu Dia terima signal daripada mana tu, Anis? Dari satelit Dari satelit tu betul? So, satelit tu dia mesti uh, dish astro itu mesti pada kedudukan yang betul so that dia boleh terima res, uh, dia boleh receive the signal from the satellite betul tak Betul Betul tak? Dia mesti kedudukan dia ngam baru dia boleh terima. Kalau la signal tu dia hantar dia terima pada point A tiba-tiba you punya dish astro tu berada kat point B dapat tak signal dia? Tak. Tak dapat kan? So maksudnya satelit itu dia mesti menghantar signal pada kedudukan yang tetap. Barulah you punya piring tu boleh terima. Sedangkan satelit tu dia berputar mengelilingi bumi betul? Betul. Ah, ha, jadi jadi sepatutnya dia akan berubah kedudukan betul tak? Betul. Ah, ha, tapi sekarang dia berubah tak? You kena ubah tak piring setelah eh piring atau bumbung ni? Tak ubah kan? Tak. Maknanya signal yang diterima tu dia punya satelit berada pada kedudukan kedudukan yang berubah tak masa dia mengelilingi bumi tu? Tak. Maksudnya tak berubah tu apa? Sini. Siapa yang faham apa saya cakap? Zulaika, you faham tak apa saya cakap? Tak. Zulaika. Tak faham. Siapa kucing? siapa, siapa, siapa yang faham? bisa, ah Nisa, explain Nisa. Uh, maksudnya kan, okay, kita tahu yang bumi ni dia berputar pada paksinya. Dan mm -hmm. pada masa juga lah, dekat outer space tu kita ada satelit ni. Satelit ni pun dia akan dia akan beredar mengelilingi bumi. Betul. Okay, lepas tu um, macam yang teacher cakap tu dia kena Sentiasa exactly above the same spot on the earth at all times kan mm mm ah maksudnya sebab wave ke teacher ya yeah. ah, saya sekarang ni saya, saya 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 point saya ialah satellite tu dia akan hantar signal ke bumi betul tak dan yang akan terima satellite punya signal tu adalah uh, receiver contoh receiver yang paling mudah adalah kita punya Astro Dish betul Lisa? Uh -uh. Ha ah astro dish itu tu yang saya tanya Anis tadi dia ada tak pergi panjat setakat nak buka TV dia kena ubah kedudukan dish dia tu sebab nak terima signal daripada satelit. Adakah dia ubah? Anis kata tak ubah. Okey, kenapa dia tidak diubah kedudukan dia sedangkan satelit tu berpusing. Supposed tu be signal yang dihantar tu juga akan berubah kedudukan. Betul sebab tak? Ah bu ha. bumi yang gerakkan. Bumi yang gerakkan? Maknanya Bum bumi yang berubah. Ya. sebab ya, ya. bumi sama ya. dengan satelit. Ah, ya, ya. Speed abang dia ada satu. sebah apa bumi tu berputar sekali dengan satelit tu dekat speed yang sama. Sebab tu dia okay. stay exactly above the same spot on the earth. So, kita ada dua jenis orbit kan tadi kita dah bincang. Satu ialah geostationary orbit iaitu satelit dia ialah satelit geostationary betul? Yang satu lagi ialah non-geostationary betul tak? Betul tak? Sekarang betul. Ni, ah, sekarang ni kalau untuk Astro, Astro punya channel TV semua-semua tu, okey, dia pakai geostationary ke non-geostationary satellite? Geo-stationary. Geo geostationary. Stationary. Ah, kenapa? Tu yang saya tanya tadi tu. Kenapa dia pakai geostationary tu? Saya nak menunjukkan dia tu kenapa dia perlu geostationary tu. Supaya Siti apa, apa dia, dia Fatimah? Sort bentuk. bentuk dia. Hmm. tetap macam kan? Ah, kenapa? Bentuk, apa maksud you bentuk? Cuba sebut biar jelas, Cik, spesifik. Bentuk okay. orbit tu, aha. Uh, Okey, saya saya rasa macam ni. Um kan satellite tu kan atas uh, dia kena sama at the same spot dengan uh, contohlah macam yang piring Astro tu kan. Aha. Pasal dicakap dia akan ada speed tapi saya tak rasa speed dia sama dengan speed Earth berputar. Maksud eh? dia akan satu speed yang menyebabkan bila Earth putar, satellite tu juga akan uh, sentiasa berada sama je dengan uh, piring astro tu. Ya, yeah, jadi that's why, betul lah you cakap tu. That's why kita tak payah ubah kita punya piring astro tu. Dia biar dia duduk kat situ first time masa kita install Astro je orang yang technician tu akan adjust kedudukan piring tu supaya dia exactly akan terima signal daripada satelit dekat atas tu. Betul tak? Betul tak? So dia akan terima signal tu at the same spot every single time because the satellite at the space stay at the same spot. Tak kira waktu bila pun. Faham tak? Sebab dia geostationary satellite. Itulah sebabnya kenapa dia mesti ada geostationary satellite. Bukan main tiba je satellite apa-apa pun. Ah, ha, sebab apa perlu geostationary satellite? Sebab kita nak signal yang dihantar tu terima pada kedudukan yang sama sepanjang masa. Faham tak? That's why piring dish eh uh, dish ESO kita kat atas bumbung tu kita tak ubah-ubah. Sebab dia punya talan apa dia punya receiver tu dah memang duduk pada kedudukan yang dia sentiasa menerima signal tu pada mas pada kedudukan yang sama setiap kali. Faham tak? Faham tak maksud saya? Apa uh, Paziana, faham ke? Saya faham. Hmm. Madam. Ya ya saya. Boleh ke kalau geo station setelah ini dengan yang Madam cakap tadi berkait hmm. dengan centripetal force? Memanglah. Memang kita kita discuss hari tu memang ada kaitan dengan centripetal force. Centripetal force tu Fatih eh Nasrin, dia adalah daya yang yang menarik objek ke pusat bumi. Itu ialah centripetal. Daya yang menarik, maksudnya kalau you pergi kat you melompat, you akan ditarik ke bumi. Betul tak? Tapi yang ini ialah dalam bentuk bulatan. So, dalam setiap kali dia mengorbit bumi, dia akan ditarik oleh ke pusat bumi. Kalau nak ikutkan dia memang akan ditarik kepada pusat bumi sebab itu dia perlu ada orbital speed ni supaya dia boleh bergerak dalam bulatan. You faham tak? Dia ada Oh, wow. ha dia kena bergerak ada halaju. Kalau dia tak ada halaju dia akan jatuh ke bumi. Sekarang ni kan kita nampak dia berputar, ada tak tali yang pegang? Ha, tak ada tali yang pegang tapi dia boleh berputar ikut laluan dia. So bagaimana? Sekarang ni you faham tak macam bulan macam bulan Allah dah jadikan, kuasa Allah yang maha kuasa. Tak ada siapa pun pegang tapi bulan tu tak jatuh pun ke bumi. Dia boleh berlalu, berlalu ikut laluan dia. Cantik Allah dah jadikan. Betul? Itu adalah natural satellite. Sekarang ni manusia nak buat. You faham tak? Manusia nak buat yang sama. Nak cipta yang sama. Dia tengok bulan boleh mengobit ikut laluan dia. Kenapa kita tak boleh buat? Tu saintis fikir. So dia hantar satelit. So untuk menghantar satelit ni dia mesti akan jatuh ke bumi betul tak? Betul tak? Semua objek yang kita lontar mesti jatuh ke bumi. Jadi M -m -m. kita kena fikir macam mana nak bagi dia berputar. Sama macam bulan. So Allah jadikan otak manusia ni untuk design, untuk selesaikan masalah sebab dengan adanya satelit kita boleh dapat macam-macam benda. Kan? Ha, kita boleh tengok semua channel yang ada kat seluruh dunia. Kita boleh tahu cuaca. Kita boleh tahu keadaan permukaan, uh, laluan, location dekat bumi ni. So banyak sangat advantages ya. Jadi manusia ni fikir macam mana nak buat supaya kita boleh hantar satelit dan satelit tu boleh mengelilingi bumi. Dia nak buat sama macam yang Allah dah buat tadi. Ha, dia bukanlah maksudnya dia ni nak nak mencipta benda yang sama macam Allah jadikan bulan tadi tu. Tapi dia nak contoh. Allah dah dah bagi contoh. So ilmu yang ada tu dia guna untuk kegunaan, kebaikan manusia. So dia kena fikirlah. Jadi oh dia kata, kalau kita letak, kita lontarkan objek ni macam nak bagi dia berpusing, itu yang dia dapati central petal force tu. Oh dia kata objek ni akan jatuh kerana ada daya tarikan bumi. Jadi kalau kita pusingkan dia, okay akan ada juga daya tarik dia tapi dia mesti bergerak so gerakkan dia tu mesti ada halaju so macam mana nak kekal halaju tu supaya dia boleh menyebabkan dia berputar dalam laluan dia aa, jadi dia kena kira lah berapa halaju tu halaju yang bergerak tu halaju tu gerakkan dia ialah gerakkan lurus faham tak pati a ni Dasri. Faham paham, paham Haa, so -so. jadi itulah dia bila kita kena tahu berapa nilai halaju tu kalau nilai halaju tu berkurang maka dia akan tak dapat laluan yang bulatan tu dia akan dekat sangat dengan bumi dan akhirnya jatuh ke pusat bumi kalau pula nilai halaju tu terlalu besar so dia akan lagi jauh daripada bumi dan akhirnya terkeluar daripada orbit bumi sebab dia terlalu laju Haa, jadi dia punya nilai v tu mesti ngam-ngam dengan nilai sebenar dia Barulah dia boleh berputar ikut laluan dia. Faham tak kenapa dia boleh berputar dalam masa yang sama? Kerana ada centripetal force yang menarik dia ke arah pusat bumi. Ha, cuma dia tidak jatuh ke kepada bumi kerana dia ada halaju tadi tu. So bila dia nak bergerak secara lurus, bumi tarik dia. Bila dia nak gerak secara lurus, bumi tarik dia. So dia akhirnya akan membentuk satu laluan berbentuk bulatan. Faham? Faham? Jadi sekarang itu satu. Saintis dah settlekan masalah tu kita tu. Okey satu. Sekarang ni pula kita dah dapat dah. Sekarang macam mana nak bagi signal itu diterima pada poin yang sama setiap masa. Supaya channel TV kita dekat rumah ni kita tak payah ubah dia punya piring. Setiap kali kita nak tengok channel kita kena ubah. Setiap kali kita nak buka TV kita kena ubah. Sebab signal dekat atas tu berubah-ubah kedudukan dia. Faham tak maksud saya? Jadi saintis ni kena fikir pula. Macam mana nak bagi supaya satelit ni dia hantar signal pada point yang sama je Jadi orang yang terima signal ni channel TV kan satelit ni semua Tak payah ubah piring dekat rumah dia Faham? Faham oh. Ah, Faham. Itu yang kita dapat geostationary satellite Signal yang dihantar akan sama on the same spot Exactly at the same spot jadi orang yang ada piring receiver ni tak payah ubah kedudukan dah. Dia dah akan terima signal tu pada titik yang sama je. So boleh tengok TV pada waktu bila-bila pun tanpa peduli pun kedudukan piring kita tu. Sebab kita dah memang adjust dia at the first kita install Astro benda tu dah memang pada kedudukan dia menerima signal pada kedudukan yang sama. Ah, ha, faham? Jadi, kegunaan yang penting untuk geostationary satellite ini adalah untuk mendapatkan channel TV aa, TV satellite, dia menggunakan geostationary satellite Faham? Susah. Jadi, aa, dapat tak betapa susahnya saintis nak fikir macam mana nak bagi dia berpusing Tapi, dia kena pusing tu exactly at the same spot Every time Contohnya pada kedudukan A satelit kat atas tu dia mesti betul-betul kena dekat bumbung asana. Nanti dia pusing lagi pada kedudukan B, kedudukan dia mesti sama pula dengan duduk dekat asana. Dia senang kalau objek yang kat center tu tak tak ber, tak apa tidak berpusing apa uh, statik. Sekarang ni dia berputar kan? Dia berputar betul tak? Bumi tu sendiri berputar. Jadi maknanya kedudukan angsana tu akan sentiasa berubah. Betul tak? Betul ah, betul. Ha, dalam masa yang sama satellite tu juga akan berubah, betul tak? Ya. Ha, jadi dia kena cari satu ke, uh, masa yang at the same time bila dia menghala signal tu, signal tu mesti betul-betul kena pada bumbung asana tu. Tak kira dekat mana dia berputar. Ha, tak jadi. Saintis dia kira fikirlah. Ah, ha, dia dah fikir pun, dah dapat pun, dah dapat pun jo stationary satellite ni. Dia nampak tak betapa hebatnya otak manusia ni Allah jadikan ha, sebab, Tapi sebenarnya manusia ni dia, berapa persen otak dia yang dia guna sebenarnya? Sepuluh siapa, siapa pernah tengok cerita Lucy? Lucy eh tajuk dia Yang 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 dia jadi dia jadi CPU komputer tu <laughs> Ya siapa tengok? Cerita Lucy ke? Kalau tak silap saya cerita tengok Lucy Tengok teacher Ha kan dia jadi komputer kan otak dia Siapa ada ya? Scarlett Johansson itu. tu eh, ya, teacher? Yes, Scarlett Johansson betul. Si cantik tu. Dia jadi CPU komputer kan? Ah, so otak manusia tu dia boleh guna berapa persen? Kan kalau dia dia tak, sebenarnya otak manusia ni dia, kita tak guna sepenuhnya. Ah, you bayangkan komputer tu siapa yang cipta? Manusia. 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 tapi komputer tu pun dia dah oh, dah memang teror, betul tak? Macam-macam benda komputer boleh buat, betul tak? Betul tak? Adakah uh. komputer tu lebih hebat daripada otak manusia? Sedangkan yang mencipta tu ialah manusia. So that manusia dia sebenarnya, otak dia tu memang yang Allah Allah jadikan tu memang sangat hebat. Cuma kita tak tahu macam mana kita nak gunakan kapasiti otak kita tu secara maksimum. So kalau tengok cerita Lucy tu, bila dia guna otak dia tu maksimum, so macam-macam benda dia boleh buat. Tapi akhirnya dia jadi saya pun tak faham sangat sebenarnya cerita Lucy tu dia jadi hitam eh Kenapa tak uh, Saya pun tak ingat dah lama dah saya tengok cerita tu siapa yang berminat boleh tengok lah uh, So uh, Apa nama uh, cerita tu Menarik jugak lah uh, dia macam Pasal komputer-komputer jugak lah uh, So sebenarnya tu yang kita kata Betapa hebatnya saintis ni dia boleh fikir uh, Untuk untuk for the sake of the human Manusia ni uh, Dia reka itu dia reka ini semua adalah untuk menyelesaikan masalah manusia. Ha, so settle lah. Dapatlah geostationary stationary settle Ui panjangnya aku bercerita. Faham eh? Faham eh? Boleh eh? Faham. Ha, okay so ini ialah karakteristik of the geostationary satellite Dia orbit in a special orbit called as geostationary orbit So dia move in orbital circuit Okay, so biasanya diletakkan pada kedudukan 36,000 km directly over the equator. Biasa dia betul-betul berada pada garisan equator dengan ketinggian 36,000 km. Ah, ha, dia punya ketinggian tu betul-betul perpendicular dengan garisan equator. Okey, orbital period dia uh, mengelilingi bumi adalah lebih kurang 24 jam. Okey, so dia akan berputar same direction dengan rotation of bumi. So west to east, dari barat ke timur. So dia sentiasa berada pada same geographical position. So most common geostationary satellite are either Weather satellite, communication satellite, relaying signal between two or more ground station and satellite that broadcast signal to large area of the planet. The best example is the satellite TV. Uh, okay, so uh, direct broadcast TV, communication network, uh, defense and intelligence ini ialah uh, dalam pertahanan, eh, bidang pertahanan, ketenteraan. Uh, global positioning GPS Used for satellite navigation System, okay Advantages dia, kebaikan dia The satellite remain In the same position throughout the day Antenna can be Directed towards the satellite And remain on the track nah, Itu yang tadi saya cakap Dia berada pada kedudukan yang sama Sepanjang masa uh, So contoh satellite kita Miasat mia uh, intel side, inside, baca uh, macam-macam lah. Uh, ni kalau you nak tengok fungsi-fungsi ni, you boleh google. Okay? Ya sure. yes, saya. Yes? Uh, saya nak tanya, um, kalau contoh kan macam kan satellite tu dia letak dekat equator kan? Mm Itu -mm. untuk semua macam kalau negara-negara lain pun dia nak letak satellite pun dia letak dekat equator juga ke? Ye? Ya yeah, bergantung kepada. <coughs> sedap. Bergantung kepada uh, satellite tu dia guna untuk apalah. Uh, so sebenarnya kalau you pergi ke outer space ni ada beribu-ribu satellite. China saja dah beratus-ratus satellite dia. Uh, itu belum kira US lagi, uh, Malaysia baru terkedik-kedik lah beberapa jenis satellite. So depends. Uh, dia ikut fungsi dia. Kalau geos, uh, geostationary uh, satellite ni dia mesti berada pada satu kedudukan yang statik. So kan saya dah bagi tahu tadi dia berada pada orbit uh, kita panggil tadi geostationary orbit. Dia ada satu je. Geostationary orbit dekat uh, dunia ni Satu je geostationary orbit tu Jadi semua satelit-satelit uh, yang geostationary ni Dia akan letakkan dekat orbit tu lah You faham tak? Ha. Jadi mungkin dia ada jiran lah dengan satelit lain Oh jiran dia kat sebelah ni satelit US Oh jiran yang lain satelit daripada Japan ha, Tapi dia kedudukan dia tu adalah pada orbit geostationary So orbit geostationary itu berada 36,000km Betul-betul di atas katulistiwa Faham? Jelas? Faham uh Faham -huh. uh. uh -huh. Okay eh, alright Oh satu lagi Siapa pernah nampak uh, van google map Yang ada globe dekat atas bumbung Mereka dia tu Pernah Ah pernah nampak? Dulu saya pelik, apa benda lah pelik Rupanya dia buat apa? Dia buat apa tu? Coordinate. Dia buat mapping ha, Bandar lah contohlah Jalan raya dekat Johor Bahru ni sama tak dengan jalan raya di 5 tahun yang lalu Sama tak laluan dia, jalan raya dia, sama tak? Tak sama hmm. Sentiasa berubah, ada je construction ubah bentuk jalan betul jadi GPS yang kita guna ni kan dia kena sentiasa up to date mengikut bentuk permukaan bumi yang baru. Jadi dia kena update. So macam mana dia nak update mapping on our earth ni? Dia kena buat pemetaan baru. So itu yang dia guna uh, van tu. Dia nak buat pemetaan baru supaya signal tu dihantar kepada satellite. So satellite tu akan update dia punya data. Jadi bila kita nak mencari lokasi kan, laluan kan Kita akan berpandu kepada laluan yang diberi kepada kita Pernah tak, you ikut uh, GPS tiba-tiba jalan tu tak sama dengan laluan yang kita nak Saya pernah Boleh ha, lah makin hamon, uh, GPS ni tak guna, GPS ni salah, lah. pernah tak kena? Pernah uh, Kita yang tak pandai guna ke uh, GPS tu yang salah dia punya data GPS alam uh, kan, kan kan, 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 sebab dia tak update data dia kadang-kadang tengok eh ni masuk laluan jalan mati ni mana ada laluan lain ni macam tu lah jadi dia kena setiap update uh, so itu yang selalu kita nampak tu uh, van dia tu yang ada globe kat atas tu uh, itu sebenarnya bertujuan untuk mapping dia nak buat pemetaan baru untuk update S uh, kita punya lokasi, kita punya bentuk jalan uh, supaya dia akan up to date lah uh, kita punya GPS sistem tu Okay? Jelas eh? Alright. Okay. Kemudian kita tengok non-geostationary satellite. Non-geostationary satellite pula it is position relative to the earth not fixed. Ha, dia tidak, kedudukan dia tidak tetap. A non-geostationary satellite is one that is not positioned in a geostationary orbit. Dia tak, ter dia bukan berada dalam orbit geostationary. Okay. So kita tengok apa karakteristik dia. Okay. So not all satellite orbit along circular path. Okay. Ada satellite eh. Kebanyakan satellite lah. Dia bukan dalam bentuk bulatan. Circular eh. It is a special orbit called such as eccentric orbit. Itu yang jenis-jenis uh, non-satellite. Non- geostationary satellite eh. So eccentric orbit, polar orbit, mio, leo ni lah. Okay, usually in lower or higher orbit Than geostationary orbit Kedudukan dia biasa lebih tinggi Atau lebih bawah sikit Dari laluan geostationary So the orbital period Adalah uh, shorter salah je shorter uh, Biasanya uh, shorter or longer uh, Lebih kurang macam uh, Geostationary satellite juga Eh, Untuk dia mengorbit bumi So lebih kurang 24 jam Okay, It is located on a changing Geographical position On the surface of earth Kedudukannya tidak tetap Sederhana berubah-ubah So not line on the same plane as equator But has different Inclination okay. ha, Tadi kita dah tengok kan dia punya laluan tu Ada berbeza Okay tujuan dia earth imaging GPS weather study ha, Contoh Satelit yang ada Tiong sat, razak sat, pipit ha, Ni tiga ni adalah Malaysia punya ISS TIROS ha, and etc etc Ada banyak lah Ah, so faham tak maksud dan geostationary ni? Ah ha, ni ni. Ah ha, ni. Ah, geostationary orbit ni nampak dia laluan dia yang inilah. Jadi mana-mana negara yang nak fixkan kedudukan satelit dia, maka dia adalah geostationary satelit. Dia kena berada dalam laluan geostationary ni. Okay? ah ha, itu je laluan yang dia ada. Ada satu je geostationary orbit ni. Okay? Kemudian untuk non-stationary dia ada tiga. Dia ada Low Earth Orbit, ha. lepas tu dia ada Eccentric Orbit, lepas tu dia ada Polar Orbit. Ada tiga. So, kalau nak hantar non-geostationary orbit ni, kita boleh letak tiga-tiga ni mana-mana. Pilih. Ikut kesesuaian. Kita nak guna untuk apa. Ha. Itu tiga je laluan yang dia ada. Ha. Dan dia boleh berada sama ada lebih tinggi daripada geostationary orbit ataupun lebih bawah sedikit daripada geostationary Stationary orbit dan kedudukan dia bukanlah mengorbit secara bulatan. Kalau geostationary orbit dia, dia ikut Circle, Laluan dia sama. Laluan dia berbentuk bulatan eh. Uh, untuk pola uh, untuk orbit ni dia untuk non geostationary ni uh, dia ikut kepada laluan dia lah. Uh, dia tak semestinya bulat. Okay boleh faham? Boleh eh? Yuhuu. Boleh ya? Boleh. Ah, uh, okey. So biasa pakai earth imaging ha, dia tak boleh statik pada kedudukan yang sama sebab kita punya perjalanan kita sentiasa berubah-ubah lokasi kan ha, jadi dia kena buat pemetaan wider area of the earth ha, jadi sentiasa berubahlah kedudukan dia so dia tak boleh pakai static ah uh, geostationary dia kena pakai non-geostationary Okay alright kemudian kita belajar tentang escape velocity ah ha, ini lepas kita men mengeksplor dekat angkasa lepas ni kita balik semula ke kedudukan asal kita iaitu berada di bumi. Sekarang kita nak tengok daripada bumi ni nak keluar kepada angkasa lepas, kita mesti menentang tarikan graviti, betul? Kan? Baru kita boleh keluar daripada bumi. Betul atau tidak? Betul atau tidak Fatin Kaisha? Betul teacher. Ah, jadi nak keluar daripada bumi, kalau you tengok cerita Superman tu, Superman, ah, dia tak dia keluar daripada bumi. Nak tengok tak? Kenal tak superman ni <laughs> Kenal tak superman yeah, ha. yeah. dia oh bukan superman ni cerita avengers tu siapa nama yang perempuan tu captain marvel siapa pernah tengok cerita captain marvel saya tengok, tengok. cerita captain marvel wow. saya pergi saya tengok captain marvel ni saya tengok wayang masa tu best gila captain marvel tu perempuan kan ha dia pergi keluar angkasa ke space. Betul tak? Tengok kan cerita Captain Marvel. Dia pergi ke angkasa lepas. Dia keluar. Dia keluar daripada bumi. Betul? Kan? So dia terbang tau. Dia nak keluar daripada bumi ni dia kena lawan tarikan graviti. Walaupun tu fiction. Kita fiction, science fiction. Tapi dia keluar tu. Dia kena ada satu kelajuan. Yang dengan lajunya dia itu, dia boleh lepas daripada tarikan graviti bumi. You faham tak? Kalau you ditarik oleh kawan you dengan tali, you nak lepaskan diri, you mesti lepas daripada kekuatan tali yang menarik you, betul tak? Betul. Ha, betul. you mesti mesti lebih kuat daripada tali yang menarik you. Baru you boleh lepaskan ikatan you. Betul tak? You mesti putuskan tali tu. Sebab tali tu dia ada kekuatan dia yang memegang you. Eh you nak lepaskan diri, you kena make sure you punya kekuatan tu mem apa? boleh memutuskan Paling yang memegang itu ha, Sama lah ni escape velocity ni. Escape velocity ini ialah nilai halaju yang paling minimum yang mana dengan halaju tersebut dia boleh melepasi tarikan graviti bumi. Ha, ini dia definition dia. Escape velocity is the minimum velocity required by an object on the surface of the Earth to overcome the gravitational force and escape into outer space. Faham? Apa maksud dia Hana Suraya yang you faham daripada definition ni? Hana Suraya. Ha. Ni tak suka ni panggil tak menyambut ni. Hana okay, Suraya. Ya. Yeah. Uh, Hana Suraya pakai laptop tak ada mic. Oh, okay. Tulislah dekat chatting ni kata tak ada mic. Izzah Hariza. Izzah Hariza. Yes, oh, Iza, Izzah. Ha, apa yang you faham? Maksud escape velocity ni? Izzah, apa maksud escape velocity ni? Okay, Izzah. Izzah. Oh, Izzah. Iza oi. Tanya hmm. Oh, ini... Ha, ah, Iza, kau nak keluar, nak pergi ke angkasa lepas. Apa yang kau perlu buat? Kata laku Captain Marvel. Oh, Iza. Iza menyau oh. lah. Iza <laughs> okay, Ha, ah, roket. kata Okay. Tak ada, tak ada, tak ada. Kata Marvel tak naik roket. Dia terbang je. Okay, apa kau perlu buat? Uh, energy. Apa energy? Ha, Cerita-cerita saya nak dengar. Janganlah jawapan sepatah-sepatah. Cuba elaborate. Ha, macam Pak Ziana buat tadi. Yeah. macam Pati Bahas uh, yeah. buat tadi. Ha, ya, yeah, ya. Yeah. Saya dengar. Saya dengar. Kita semua uh, dengar. Dia, dia macam guna guna tolak pakai kaki tu macam tolak a uh, so dia macam dia velocity. Ha uh, dia tak? <laughs> apa maksud tolak pakai kaki Zah? Tidak aku tak faham. Uh, uh, Tujuan ha. Okay. Uh, Tujuan pakai kaki. Uh, macam tolak tem nak lari tu. Okay. Lepas uh, tu? Uh, lepas tu dia, dia dapat uh, apa yang nama dia? Kau tengok tak cerita kat uh, Bubble ni? Tak tengok. Oh, patutlah tak tengok. Siapa yang tengok? Iban Nadira tengok tak? Tak. Aizah. Siapa yang tengok? Omloh. Captain Marvel punya lah glamour tak tengok. Siapa yang beti? Siapa yang tengok ni? Eh? Tak ada kaki wayang kat sini ya. Eh? Captain Marvel. Eh, eh, dalam 94 orang ni tak ada seorang pun tengok. Tengok dice. Ah, ha, siapa yang cakap tengok tu? Fazena. Ah, bagus Fazena ni. Okay, Bajana, kalau kau tengok dia terbang tu, dia ada api tak keluar Tak dia ada Laju dia bergerak Tak, dia laju bergerak tu, dia keluar api lah Bajana, kau tak nampak ke? <laughs> ada, ada, ada Ha, apa tujuan api tu? Nak menunjukkan apa Um, uh, uh, dia nak bagi uh, force kepada uh, Captain Marvel tu untuk dia go against the gravitational force Untuk dia so, ada So, okay, uh. sebut dalam bentuk velocity Dalam bentuk Velocity Jadi so, gerakan velocity. dia tu dah, Gerakan, ha, gerakan tu, dia kan tu ni? lagi, lagi Kuat lah dia, dia boleh uh, Gerakan dia velocity dia lagi kuat lah Dia jadi lagi laju supaya dia boleh Overcome the gravitational force Yes sangat laju betul Dia gerak tu sampai Keluar api tau sangat laju Supaya dia boleh Melawan tarikan graviti bumi ni So gerakan dia tu Dia mesti ada satu nilai hal laju hal laju yang paling minimum untuk dia lawan tarikan graviti tu. Kalau dia bergerak sangat laju, of course lah dia boleh melawan graviti bumi. Okay, thank you Fajana. So faham ya? Escape velocity is the minimum velocity required by the object on the surface of the earth to overcome the gravitational force so that the object can escape into outer space. Sama macam roket. Pernah tengok roket launching? No. Ah, Okay, dia pun buat countdown 3, 2, 1 Keluar api Terus dia keluar uh, Mendegak bergerak ke atas Lepas tu Dia punya api yang keluar Itu kita dah belajar kan, conservation of momentum Betul? Ah, momentum dia, backward momentum Yang terhasil daripada Hot gases yang expelled out From the rocket akan menghasilkan Satu lagi momentum but it's Opposite direction Same magnitude but in opposite direction That's why roket tu boleh bergerak ke depan So momentum yang terhasil Momentum kan P sama dengan MV Velocity dia itu Mestilah Melepasi nilai minimum Velocity ni. Uh, kalau sama pun Boleh lah nilai minimum tu uh, So that kalau sama pun Dia still lagi boleh lepas Daripada graviti bumi. Dia nak putuskan Tali dia tu supaya dia boleh keluar Ke outer space Okay. Ha, pernah tengok kan? Saya rasa saya pernah tunjuk video je. Eh. Saya tengok ada tak video dalam ni. Yang outer space. Rasa dah pernah tengok kan? Saya dah tunjuk sebelum ni. Tentang uh, bagaimana roket keluar daripada bumi. Ada tak saya tunjuk? Rasa macam first dulu saya ada tunjuk. Yang keluar daripada bumi. Sekejap eh. Saya tengok. Ada lagi tak videonya? Okay, setakat ni ada apa-apa tak nak tanya? Tak jumpa pula dah. Sekejap, sekejap, sekejap. My drive. Saya ada video dia hari tu. kita tak ada tunjuk ke? Rasa macam ada lah. First-first dulu saya tunjuk. Yang dia keluar rocket launching. Rocket launcher. Tak ada eh Hmm, tak tak ingat lah teacher. Oh memang, sampai hati tak ingat. Tak ada kot teacher so macam tak ingat so tak ada kot. Eh kejap eh, kejap eh, kejap eh. Kalau tengok roket kan, dia keluar, pernah tengok tak roket fail? Launcher, roket, roket tu fail. Dia tak dapat melepasi atmosphere, uh, tak dapat lawan graviti bumi akhirnya dia jatuh balik kat bumi. Pernah tengok tak? Tak. Tak. Korang ni geram Madam yang ni. China tu eh madam. Ha kan ada yang fail. You boleh google je lah tengok kat internet berlambak video. Yang roket launcher dia fail. So dia tak dapat lepas. Dia jatuh balik ke bumi meletup. Ada yang satellite lah. Ada yang tak ada orang. Ada yang ada satellite. Eh, eh, yang hantar satellite ke angkasa pun fail. Tak dapat lepas. So maknanya dia gagal lah. Dia gagal melepasi graviti bumi. So Uh, tak dapatlah dia dia keluar dari ke outer space. So dia sebenarnya bukan senang. Tu satu lagi. Ah, uh, saintis kena fikir macam mana nak keluar daripada bumi. Ah, uh, tu pun hebat tak hebatnya manusia ni kan. Eh, eh aku tak jumpa pula video ni geram betul. Jom tengok dekat dalam buku teks. Ada tak? Saya ambil hari tu daripada buku teks sebenarnya. Saya nak tunjuk kat you all macam mana dia keluar. Orang ni kan uh, tak rajin sangat nak tengok Dekat apa Search Search-search kat Google ni Oh teacher masa dia uh, fail tu Dia jadi hancur kan eh, bila dia jatuh balik Dia jatuh balik dia terlepas lah Bila dia berada pada satu ketinggian Dia jatuh terempas dengan sangat laju Jatuh apa uh, Dia jatuh tu dengan free fall kan Jatuh bebas So jatuh bebas kan Dia punya jatuhan tu ialah 10 meter per second, per second. Sangat laju sangat laju. Jadi bila dia jatuh tu dengan graviti yang uh, dengan halaju yang besar uh, dengan dia punya pecutan graviti maka memang memang akan berkecai ya. Memang akan berkecai. Uh, Jadi dia dia mm. tak boleh nak lepas tu sebab dia tak tak, tak ada escape velocity ni dah. Ya, yeah, dia tak lepas escape velocity betul. Betul, dia tak lepas escape velocity. Siap eh saya okay, Sekejap tengok. Oh, kenapa kena open YouTube? Lah, oh, saya tak jumpa, tak jumpa lah. Hari tu aku cari ada. Uh, ya ada satu yang First, yang launching roket. Hmm, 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 hmm. Korang, korang buka tak buku teks? Korang, buka tak buku teks? Atau tak ada buku teks? Buka Dekat mana eh yang dia Keluar daripada Ada, saya Cuba tengok Dia dekat QR code, QR code tu Ah, ada pun kejap eh Sekejap, sekejap, sekejap Dah jumpa, dah jumpa Okey, Okay, rasa dah tunjuk kat korang ni kejap eh Alright So saya ni kejap Eh Tunjuk kat you all sekejap Stop sharing Kena buka dekat saya punya google drive Okay baik Okay so saya tunjukkan yang ni Bagaimana Rocket launching Keluar tak? Ha, ni dia. Tak tengok lagi ke ni? Rasanya dah cicir. Dah tengok dah cicir. Ha, ha tu lah saya tanya. Okay, tengok eh. Ha, ni, ini, dia kena melepasi escape velocity. Nampak api dia keluar tu? Ah, ni conservation of energy. Conservation of momentum. Momentum ke bawah akan menghasilkan satu momentum yang sama nilai but in opposite direction. So dia keluar. Ah, ni dia ada hal laju. Eh, kenapa saya punya video ni loading? Okay, apa tujuan dia lepaskan beberapa bahan tu? Pairing and missing. Yes, yeah, supaya ringan so that dia boleh bergerak lebih lagi. Ah, ha, ni dia dah keluar. Ha, okay, yeah? ni dia dah keluar daripada bumi. Saya punya internet ni tak laju lah. Teacher, nanti barang yang dah tercabut tu pergi mana, teacher? Ah, ha, itu dia nanti dia akan speech, di kan? Di ya dia jadi debris debris. Hmm. Ha, so ni lah dia macam mana satelit di kan ke angkasa lepas Buang ha, Saya punya You kalau nak tengok video ni ada dekat muka surat First kali Dekat gravitation punya buku teks tu First kali tu dekat information page Masih tu ada Alah, saya ni lag like pula video saya. Lag. Like. Lag. Like. eh, kenapa dia ulang? Video saya lag like lah. You all boleh tengok sendiri kot eh. Ha ni. Okey okey. Cik, kalau okay. yang tercabut dekat angkasa tu kan jadi debris dekat angkasa Habis yang tadi tercabut dekat bumi tu jadi apa tu Cik? Dia jatuh kat bumi lah Dia jatuh kat bumi lah dia akan jatuh pada dia sebenarnya kalau uh, rocket launching ni Dia akan ada radius yang perlu di apa buffer zone Maksudnya apa tu ada satu zone selamat So orang tak boleh berada dekat luar daripada zone selamat tu ha, Sebab zone yang tak selamat tu ialah zone di mana dia akan jatuh Benda-benda ha, tu semua akan jatuh ke bumi balik lah Okay so yang keluar daripada bumi dia akan uh, Jadi debris Sebenarnya Kalau you keluar dekat outer space ni Outer space ni penuh dengan sampah Sampah tu ialah debris-debris tu lah Dan sangat bahaya sebenarnya Sebab dia terapung aje kat luar tu Penuh Memenuhi kita punya galaksi eh, Galaksi pula Memenuhi ruang yang ada dekat outer space tu uh, So Kalau you tengok Cerita-cerita uh, yang pasal Angkasa lepas ni Pernah tengok tak cerita yang pasal Tiba-tiba ada ribut Dekat angkasa. Bagaimana cerita macam graviti? Cerita graviti tu yang Sandra Bullock berlakon tu. Ada tak tengok? Yang baru ni saya tengok cerita Stowaway. Stowaway tu pun cerita pasal uh, dia pergi ke orbit luar juga. Dia dia mas masuk ke angkasa lepas juga. Dia pergi tiga orang. Eh. ini cerita Stowaway. Dia pergi tiga orang. Saya tak kenal lama pelakon. Dia tak glamour. Tiga orang tu pergi ke angkasa lepas. Tiba-tiba ada technician Seorang technician dia bahagian launching punya roket tau Dia memang bukan astronaut Dia hanya technician sahaja Tiba-tiba tak macam mana dia pengsan kot Dia terjatuh dekat bahagian roket tu Sekali dia terbang sekali dengan roket tu So roket tu dia punya misi 2 tahun Sekali lelaki tu Tiba-tiba dia tersedar di dalam roket Dia tinggalkan isteri dia 2 tahun Haa, uh, itu cerita stowaway lah So dia perlu berada dekat misi dia 2 tahun dekat atas tu. Uh, so kalau you nak tengok tu cerita stok Sekarang ada main dekat Astro. Uh, stok tu last-last bekalan makanan dia cuma cukup untuk 3 orang je. Selama 2 tahun. Tiba-tiba terpaksa tampung lagi satu manusia. Uh, jadi macam macam mana nak survive. Uh, so cerita dia lepas tu uh, seorang yang perempuan. Dia ada dua perempuan, dua lelaki lah termasuk yang technician tu. So yang perempuan tu masa tu ada ribut apa tah ribut dekat angkasa lepas. So segala all the debris dia bukan debris kan cita stockway ni dia bukan debris dia adalah radiation. Radiation daripada matahari. Ha, menyebabkan uh, bila matahari ni dia ada radiation tau. So radiation tu sebabnya kita, uh, adanya atmosfera. So bila atmosfera ni dia sebagai penapis kepada ultraviolet. Ultraviolet eh ha. Sinar yang berbahaya daripada matahari Ingat kan kita Kalau tengok iklan-iklan kecantikan tu Apa dia kata? Boleh merosakkan kulit kan. Sinar cahaya matahari boleh merosakkan Dia biasa macam menggelapkan kulit Tu yang kita ada UV protection SPF berapa yang paling tinggi? 50? Tahu ke tak ni korang? Tahu 50 plus Ah, kalau nak pergi berenang ke apa you all pun pakai lah UV protection tu, SPF. Banana boat. Ada banana boat eh nama dia? Banana eh banana ada. boat pula. Apa nama Be, dia? Banana something. Dia ah. paket warna hijau ke kuning? Yes. Yeah. Yes. Ah dalam produk kecantikan pun ada. Kena pakai SPF ah untuk elakkan sinar matahari masuk ke dalam kulit kita. So, sebenarnya bila lapisan atmosfera ni semakin menipis, kerana kerakusan manusia. so sinar-sinar yang berbahaya ini tidak boleh difilter lagi. So dia akan masuk dan kena pada kulit. Sebab so, dia bahaya eh. Dia radiation. Bila dia radiation dia boleh menyebabkan kanser. Kanser tu disebabkan oleh mutation of the healthy cell. Sel kita mutasi menjadi satu sel jahat. so sel itu rosak dan dia merosakkan sel-sel lain. So dia akan damage all the system of our body. Sebab itu sel sangat, apa, cancer adalah sangat bahaya. Ha, jadi suatu itulah atmosfera atmosfera ni adalah sebenarnya adalah filter. So dalam cerita tu mana ada dia dah keluar daripada atmosfera bumi kan? Ha, jadi memang sinaran tu radiate radiation dia tu adalah direct kena kat dia. So bahaya. Dia kena keluar juga sebab dia nak dapatkan bekalan apa eh hari tu? oksigen, oksigen. tak benda tak? oksigen. You dah tengok kan cerita tu? Pitra. Ya malam semalam abang saya Ah ha. ha, kan. Dia korbankan diri dia kan. Untuk ha pergi ambil Uh, untuk untuk ambil benda tu. So dia kena radiasi tu. Uh, kalau cerita graviti pula dia dilanggar oleh debris. Dia tengah repair apa benda tah dekat dekat dia punya satellite ke dia punya apa benda lah dekat ISS tu. Uh, yang graviti Sandra Bullock. Uh, dia terlepas Waktu tu dia dilanggar oleh ribut debris-debris semua segala mak nenek debris laju ribut. So dia dihentam oleh oleh debris tu. So dia terlepas terputus pegangan dia. So bila dia terlepas daripada ikatan yang memegang dia dia akan terapung keluar daripada dia akan terapung pada satu space yang kosong yang kita sendiri wallahu alam tak tahu berapa besarnya. So dia akan just floating away tak tahu ke mana. Kan? Uh, so akhirnya matilah kan bekalan oksigen tak ada. So that dia tinggal dua orang yang gravity main cerita. Dia berdua saja yang selamat yang lain semua meninggal. So, yang lelaki ni terlepas ikatan dia, terputus Waktu dilanggar oleh debris tu, tali yang pegang dia tu putus So dia floating away dan akhirnya hilang Matilah, memang mati, confirm mati Saya nak cari? Uh, so tinggallah si si Sandra Bullock ni seorang diri to survive uh, Lepas tu dia contact-contact, uh, cuba untuk contact uh, Station yang terdekat, station Jerman lah Station China lah, semua cakap China dia pun tak faham apa benda tau orang tu cakap tapi akhirnya dia selamat lah dia, dia, dia balik, dia jatuh masuk ke bumi balik, dapat dapat balik ke bumi hmm. so cerita tu pun best juga so saya suka you all menonton cerita ni sebab you all akan experience the the situation walaupun cerita tu fiction tapi you you akan experience the situation tau you akan nampak dia ada berkait lah dengan benda yang kita belajar ni uh, eh okay so Nanti uh, akan ada sekarang ni in the future actually dah ada sebenarnya pelancongan ke angkasa lepas. Pernah dengar tak? <laughs> Melancong ke angkasa lepas. Pernah. Oh, so, hmm, okay, dia akan bawa you naik roket keluar. Tapi dia akan orbit lah, mengorbit dalam bumi lah. Mungkin dia masuk ke, saya tak tahulah orbit yang mana kan, stationary orbit ke, ah uh, tak tahu. So, saya pun tak tahu macam mana dia orang buat. So ada ada benda tu. So melancung kat angkasa lepas. So kita akan tengok bagaimana uh, suasana di angkasa lepas tu. Eh, uh, tu itu in the future. So sebab saya kata manusia ni otak dia ni pandai. Ah, uh, so dia sentiasa nak generate ideas. Uh, macam mana apa benda yang dia nak buat supaya uh, dia boleh manipulate otak dia ni untuk uh, satu untuk duit lah untuk bisnes duit uh, kan uh, dia menyelesaikan masalah orang ni dia boleh dapat duit ha, tu. Dan dia mereka mencipta ha. So orang Malaysia dia kurang Bab mencipta ni Sebab tu sistem pendidikan kita sekarang ni Dia dah perkenalkan kan Kita ubah ke SSM kan ha, Sistem baru kan pendidikan kita punya Sistem pendidikan ni baru So ada perkenalkan subjek apa? RBT ya eh? Dal Reka bentuk teknologi apa you buat? Tak belajar lah eh? reka bentuk teknologi You kena design kan? Betul? you kena design betul, betul. you akan ah uh, you kena design you kena design so ini sebenarnya yang Malaysia nak kita nak hasilkan uh, generasi yang boleh mencipta sekarang ni kita ni cuma negara yang menggunakan teknologi orang lain semua benda kita guna teknologi orang lain uh, kita tak ada pun yang kita mampu untuk cipta sendiri uh, sebab itu kita kena ubah sistem sistem pendidikan kita so sekarang kita ke arah itulah Uh, kita nak lahirkan generasi Malaysia ni adalah orang yang boleh mencipta. Ada daya cipta. Uh, satu lagi cerita. Uh, um, dia cerita pasal. adoi saya tak ingat cerita apa dia. Tapi dia boleh uh, cip, masuk ke masa depan. Adalah cerita apa eh. Al Almanak. Almanak. Almanak Project. Project Almanak. Itu uh, pun best juga. Ah, uh, you boleh tengok juga cerita tu, Project Almanac. Dia dia budak tu sekolah tinggi ya, bayar-bayar you all je, tapi dia boleh design, tapi fiction lah cerita tu, tapi menunjukkan betapa dia boleh berfikir ah uh, macam mana nak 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 cipta, bukan nak cipta lah dia nak reka balik ayah dia saintis, ayah dia telah cipta satu mesin ah uh, masuk ke masa depan tau. Uh, ayah dia design mesin tu. Pada waktu tu lah. Waktu tu dia umur kecil lagi. Lima tahun kot. Ha, tapi uh, dia jumpa mesin tu tapi dah rosak, So dia buat semula ha, Macam mana dia nak mereka balik Menggunakan apa yang ayah dia dah design ha, Itu yang hebat dia cerita tu So that dia boleh balik ke masa lampau lah Masa ayah dia cerita tu Ayah dia cerita tu mesin ke masa depan Sebab masa tu umur dia 5 tahun So that mesin tu dia jumpa masa umur dia dah Lebih kurang macam you all ha, So dia masuk tu dia masuk ke back Masuk ke masa lampau lah uh, So dia salah guna juga Dia ubah Dia ubah Dia ubah macam-macam benda lah jadi bila dia ubah Waktu tu dia mengubah sejarah tu maka Kesan dia ialah eh masa depan dia berubah juga uh, So ada macam-macam lah yang berlaku uh, Itu you boleh tengok juga Projek Almanac Itu uh, pun bagus juga untuk you tengok uh, Tapi cerita yang selalu yang biasa ialah cerita back to the future kan Pernah tak cerita back to the future? Pernah Nah, nah. Michael, Michael nah. J Fox. Michael J Fox pelakon. Ah ha, itu banyak tu dia punya siri ada banyak. Berapa banyak uh, Michael J Fox punya cerita tu? Back to the Future tu ada macam-macam kan? Ada banyak banyak dia punya versi. Ah uh, bukan versi, dia banyak dia punya part 1, part 2, part 3 dia banyak. Ah ha, itu pun best gak. Itu sebenarnya cerita tu tahun 19 uh, 70-an ke 80-an tu. Michael J Fox pun sekarang dah Parkinson dah dah tua sangat dah. Ha, uh, cerita tu pun banyak pada future tau. Uh, banyak yang yang macam uh, apa tu skateboard. Skateboard sekarang kan ada skateboard yang tak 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 jejak kat bumi, dia terapung. Ha, uh, masa tu cerita tu dah ada dah. Uh, skateboard yang terapung tu. Uh, so banyaklah ha, uh, cerita futuristik. Ha, uh, tu semua sebab tu saya kata you tengok bumi tu Bukan sekadar kita nak berhibur je kan. Uh, tapi at the same time kita belajar pasal benda-benda ni semua. So kena sentiasa berfikir lah gunakan otak untuk berfikir. Alright. Okay boleh ya. Eh? Okay so kita tengok escape velocity tadi panjangnya aku bercerita. Sorry kesian you all. Tengok saya berceloteh ya. Eh. Okay uh, macam mana aku nak keluar ni. Oh ni sini sekejap. Saya kalau nak tunjuk yang ni saya tak boleh pakai iPad. Saya kena pakai laptop sebab nanti tak keluar suara. Okay eh. Back to the escape velocity. Ini nah, saya kena pakai saya punya iPad balik. Sebab iPad saya boleh conteng. Okay, so basically tadi tu escape velocity tu ialah halaju minimum yang kena dilepasi. Ah, uh, ini eh, uh, uh, dia punya formula. Uh, v equal to set GM over R. Macam sama dengan tadi. Sama ke? Tapi dia ada ada dua kat sini depan. Betul tak? Yang tadi yang yang kita belajar oh. pasal uh, linear base uh, orbital linear tadi orbital linear orbital speed tadi pun sama macam ni kan ya, formula dia. dia. Ha, ha tak ada dua. hai semua tak ada dua. Ha ni, eh ni. Kan? Betul tak? ah ha, ini ialah orbital speed ya. ah ha, yang ini adalah escape velocity. Dia ada nilai dua kat sini. 2 gm punca kuasa r. So v ialah escape velocity. G universal tak ada masalah mass mass of earth radius of the earth eh. Ah ha, so jangan jangan keliru ya. So V yang ini ini adalah untuk escape velocity. Yang ini adalah untuk linear orbital speed. Lain eh. Linear orbital speed ini ialah halaju bila dah sampai kat space. Halaju bergerak lurus tu. So, ha, supaya dia boleh memutar orbit mengikut bulatan. Yang ini escape velocity ya. Escape velocity ialah hal laju yang perlu dilepasi. Untuk melepasi graviti bumi. So that dia boleh keluar ke angkasa lepas. Okay. Uh, ini contoh. Contoh nanti kita buat kemudian. Okay. Benefits and implications of the escape velocity. Berapakah nilai? Escape velocity di bumi. Ni dia nilai dia. Para 1.12 x 10 kuasa 4 meter per second. Ini adalah nilai escape velocity yang perlu kita capai untuk kita lepas daripada tarikan graviti bumi. Ini kelajuan yang you perlu ada. 1.12 x 10 kuasa 4 meter per second bermaksud berapa meter dalam masa sesaat. Satu titik satu dua kali sepuluh kuasa empat, maknanya kena gerak empat kali. Satu, dua, tiga, empat. So satu satu dua kosong kosong meter per saat. Berapa meter? Sebelas ribu dua ratus meter dalam masa satu saat. Dalam masa satu saat, you kena sampai pada jarak sebelas ribu dua ratus meter. Laju tak laju? Laju. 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 Okey. Berapa hal laju kita dekat jalan raya? Speed. Limit. Speed limit. Seratus. Like saya, saya letak. Seratus empat puluh. Kilometer per hour. Betul? Speed kita dekat highway. Ni laju ni. Sepatutnya seratus sepuluh je kan? Okey. Tolong tukar kepada meter per second. Macam mana nak tukar? Seratus empat puluh kilometer per hour. Saya nak compare dengan escape velocity ni. 140 km per hour. 140 kali 10 kuasa 3 betul? Minimeter. Betul. Nak tukar kepada hour kepada second. 1, 1 jam 60 minit. 60 minit. So 60. 1 minit 60 saat So 60 kali 60. So 3600 saat. Ha, dapat berapa? Cuba tekan. Cuba tekan. Berapa meter per saat? 7 point something ke? 38.8 38.8 38. You Ya teacher 140 eksponen 3 Per 3600 Yes So 38.9 meter per saat Berapa saat, berapa berapa jarak yang kita lalu dalam masa satu saat? 38.9. 38.9 meter saja. Tak sampai pun 1000 meter. 1000 meter tu 1 kilometer kan? Ya. Yeah. Ah. Yeah. 38.9 meter satu saat. Yang ini satu saat kena cover berapa meter? 11,200 11 meter You mesti dalam masa satu saat You mesti dah sampai 11,200 meter Yang kelajuan biasa yang kita naik Ni bukan kelajuan biasa eh Kita laju ni 140 Yang kita selalu bawa dekat highway Kat atas jalan raya Hanya 38.9 meter Dalam masa sesaat. saat Ni nampak tak beza dia 38.9 meter Dengan 11,200 meter So inilah dia Berapa yang you kena sama atau lebih untuk lawan graviti bumi. Jadi kalau kau bawa kereta agak-agak 38.9 ni memang tak lah lepas. Betul? Perlahan kan ya, ni? Ha, jadi kena sangat-sangat laju. Sebab itu kena sampai keluar api. Nak menghasilkan lajunya roket tu dia kena keluar api kat bawah tu untuk menghasilkan satu tolakkan ke depan. Kita dah belajar dah pasal conservation of momentum. So when the hot gas expel out from the rocket, dia akan menghasilkan momentum yang sangat besar. P equal to mass darab velocity. Betul? So backward momentum. So conservation of momentum dia kata akan ada satu lagi momentum yang sama nilai but in opposite direction. So that rocket itu akan bergerak ke hadapan Lagi kuat tujahan roket tu Lagi kuat api yang keluar ke belakang tu Maka lagi besarlah tujahan dia ke depan Faham? So velocity dia akan jadi sangat besar Dia mesti atasi ni Okay? Boleh? Jelas tak ni? Jelas tak? Izaida Izaida Amira Faham? Izaida Zaida, Amira faham tak? Faham Okay Alright. So kita tengok apa kebaikannya. Ah ni tadi saya dah ceritalah pasal benda Allah ni kan. Okey. Apa benefit dia? Okey. So kita tengok. Therefore, the molecule of the air in our atmosphere cannot escape from the earth and absorb into the outer space. Ah sebab itu kenapa lapisan gas yang mengelilingi bumi ni, lapisan atmosfera ni dia tidak terkeluar. Daripada uh, tarikan graviti. Dia berada dekat situ je statik. Sebab, uh, okay ni. At 25 degree Celsius nitrogen molecule have average velocity hanya 5.1 x 10.2 meter per second sahaja. Uh, dia punya gerakan gas-gas ni, halaju gerakan gas yang berada pada atmosfera ni cuma 5.1 x 10.2. Jadi dia tak melepasi nilai escape velocity sebab itu dia berada pada mengelilingi atmosfera. So therefore dia cannot escape from the earth. So dia protect our earth lah. Okay kemudian yang kedua commercial plane move at speed up to 250 meter per second. Tadi kelajuan yang kita naik kereta 38.9 meter per second. Kalau naik kapal terbang 250 meter per second. Laju tak? 250 meter tau. Yang kita selalu naik 38.9 meter je macat. Yang ini 250 meter per saat, per second. Sebab itu naik kapal terbang cepat sampai ke lambat sampai? Cepat. cepat, cepat. Cepat sampai. Kalau dari JB nak pergi ke Pulau Pinang lebih kurang 8 hingga 10 jam naik kereta. Sebab kita bawa 38.9 meter per saat. Naik kapal terbang berapa minit sampai? 45. 45 minit sahaja Sebab 250 meter per saat uh, uh, Okay Kalau naik jet fighter uh, ni. ah, uh, You boleh tengok American made Ah, uh, Cerita Tom Cruise tu cerita lama Cerita perang Ah, uh, You boleh tengok cerita pelhaba juga Ah, uh, Tu ada fighter jet Kelajuan dia 2,200 meter per saat uh, Tapi tadi kita tengok 11,200 meter meter per saat. Itu kelajuan eskop velocity. Masih lagi jauh nak sampai sini. Uh, 22,000. 22 okay, 2,200 meter per saat. Uh, ini jet pejuang. Sangat laju eh. Ke, kelajuan uh, jet pejuang ni kita ada satu lagi unit. match Berapa mak? Berapa mak kelajuan kelajuan jet. Uh, ni kalau you google match ni uh, berapa kelajuan dia. Dia sangat laju. Hmm. Okay. So yang kata membelah awan. Aa, nanti kita nampak dekat awan tu tiba-tiba ada satu garisan. Siu, kat atas langit. Pernah tengok tak? Pernah tengok tak? Tengok kat atas langit tiba-tiba hmm. ada satu objek kecil bergerak. Lepas tu ada apa garisan? Straight line. Memotong Tidak. awan. Pernah tengok? Ah, Pernah tertanya-tanya tak di dalam hati? Apa ke benda lah benda tu? Pernah. Ah, Itu sebenarnya adalah uh, jet. Jet pejuang. Uh, jet pejuang ke jet apa tak saya pun tak tahulah. Uh, so dia membelah awan. So dia punya kelajuan dia kalau kita nak ukur dalam unit mag. mag. Okay. So dia tak terlepas lah. Jet pejuang ada ke kapal terbang you naik dia tiba eh eh mendarat di angkasa lepas. Nak pergi pindeng tengok-tengok keluar pula. Pergi ke angkasa lepas. Is it logic? Make sense tak? Ha? Betul tak make sense sebab kelajuan dia cuba 250 meter per second sahaja Jauh daripada escape velocity Sama juga dengan jet pejuang ha, Mana ada jet pejuang tu tiba-tiba eh, keluar ke angkasa lepas tak boleh Sebab dia tak lepas pun escape velocity So that both can fly at high altitude in the atmosphere Unlikely to escape into outer space Tidak mungkin akan keluar ke angkasa lepas ha, Itu sebab dia Okay kemudian the use of fuel. In high quantity allow the ve the velocity of the spacecraft exceed the escape velocity and causes the spacecraft to reach the outer space. Ha, ini yang tadi saya kata tu pembakaran bahan bakar yang menghasilkan api ke belakang loh. Ha, dia kena guna high quantities to allow the velocity of the spacecraft to exceed escape velocity membantu roket-roket ini bergerak dengan sangat laju untuk menyamai nilai escape velocity tadi. Barulah dia boleh keluar ke angkasa lepas. Okay? Faham? Dah habis dah ni? Dah habis dah. Okay, faham? Ada soalan? Faham. Ha, hari ni kita cerita pasal angkasa lepas je. Ada yang belum balik ke bumi? Semua orang dah kembali ke bumi ke belum ni? <laughs> Helmalia? Helmalia. Helmalia Soleha. Mak saya. Ah, dah sampai bumi belum? Ada. Ah, <laughs> Fitra dah balik bumi belum? Ada, ah, Madam. Masih, ke masih, ke masih lagi dekat stesen ISS. <laughs> Kat bumi saja. Ah, okey eh. Ah, tengok kaki pastikan jejak bumi ya. Kaki pijak antai Eh. Ah, jangan terapung-apung. Alright, so tolong masuk klik ke link saya bagi kelas kick tadi. Okay, so uh, mentoring session hari ni you boleh buat pukul 1 kot satu ke dua setengah tak banyak pun benda yang boleh di, uh, yang you nak cerita sangat pun benda ni senang je so boleh masukkan sekali lah escape velocity eh, dalam you punya mentoring session tu okay so dah masuk I, I, uh, dah masuk ISS pula dah masuk trust <laughs> dah teacher okay. dah alright okay okay bagus so sila masuk ke trust Okay. Sekejap. Mana saya punya kelas kick? Kenapa tak boleh masuk ni? Sekejap eh. Okey. Dah. <clears throat> Okey, pergi ke slide berapa? Fitrah? Slide nombor berapa? Slide nombor berapa? 18. 18 eh. Okey, so tolong tengok slide nombor 18. Alright, meaning of the satellite. <coughs> Siapa penat tu aku bercerita ni. Oh, Kejap eh. Ada orang hantar barang. Ya, jap, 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 jap. Ya, you jawab dulu. Okay. Sorry, sorry. Ada ada orang hantar barang. Alright. So, masing-masing dah buat ya. Tengok je kat luar. Okay dapat ya. Escape velocity. Eh, escape velocity pula. Satellite object in space that orbit or circle around a bigger object. Yes. Okay make sure you buat ya. Jangan tak buat. Ya ada orang ke tak ni? Tak menyahut ni. Ada teacher. Ada ha. teacher. Okay. Yes. Alright. So yang lain. Boleh eh? Okay, an object in space that orbit or skirt around the bigger object. Okay. Alia. Alright. Iman. Around bigger. Okay. Ha, ah, boleh. Okay, so next slide. Soalan seterusnya. Type of satellite and characteristic. Tadi kita dah belajar ada berapa jenis? Iman Nadira Iman Nadira boleh bercakap ke tak? Ke tak boleh bercakap tu? Ada dua Apa dia Iman? Eh, Iman Nadira ni dia Hmm di Ya yeah. Natural ada pun dengan ada. artificial Apa? Ah, Salah Oh okay apa dia? Ah, uh, oh, oh, Geos, geos no. st Stationery st dan Non-Geos, Stationery. Satellite. Okay? Right. Uh, ah, tulis, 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 tulis. Natrisha. Okay, good. Ah, Yeah. Bagi saya satu karakteristik. Untuk geostationary dan non-geostationary. Tak payah banyak, banyak. Satu je cukup. Geostationary sat Apa sah koi geostationary je satellite? satellite? Natrisha. Oi, eh satellite macam mana? Kejap-kejap. Eh, tembak ni eh, botak. Botak kan? Ainul Fatiha. Eh mana? Tak tulis lagi ni. Tadi kau buat tak Ainul? Ainul Fatiha mana? Tak masuk eh? Ainul Fatiha, where I are them, you? Dah tu kenapa kau tak tulis? Ah uh, saya buat yang calculation dulu ni. Okay. Hmm, aku suruh buat benda lain, kau buat benda lain eh? Okay, kejap lagi buat. Uh, Rafizah, Rafizah tak ada masalah ni. Okay je. Ah, okay, cantik stationary, aku minta satu, kau bagi semua Okay, bagus Okay, always same geographical position on the surface of earth Okay, good Position not fixed Betul uh, Okay, so you boleh tulis macam tu lah uh, Kalau untuk geostationary Stay exactly above the same spot on the earth Kalau non-geostationary, position not fixed Okay, very good Okay, thank you Rafiza Ria. Apa? It is special orbit. Ah ha, tak. Saya kata apa tadi? Beza yang paling ketara. Geostationary. Exactly same position on high on the earth tu kan. Ha, satu lagi ialah kalau untuk non-geostationary dia punya kedudukan not fixed. tulis yang itu je. Senang. Tengku. Tengku pun tak ada masalah rasanya. Amboi. Ni tulisan Perdana Menteri ke tulisan doktor ni? <laughs> oh, <Oi>, siap ha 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 lagi eh. Lawa betul tulisan kau. Masa saya jadi doktor ni. Okay. Alright. Very good. Zara. Exactly same position. Okay. Yes. Okay. Teruskan Zara. Zulaika, Zulaika pun okey ni, tak ada masalah rasanya. Okey. Yes. Good. Okey, aku mencari nama Nisa. Mana nama si Nisa? Eh? Nisa, Nisa mana nama kau Nisa? Nisa ada Nur eh? Nisa mana nama kau Nisa? Eh, tak katanya? ada teacher. Nisa. Oh. Mm. Angkat tangan, angkat tangan, angkat tangan. Okey, kejap saya. Dia angkat tangan. Ah, ha, almas ni mana? Tak muncul. Meaning satellite pun tak tulis. Semua kerja tak buat nampak? Kerja je ke? Dia wifi lambat je ke? Apa kerja kejap? kejap. Ha? Wifi Apa? lambat je ke? Tak keluar. Ni eh, Ria. Oh, Nisa. Okay, this is Nisa punya slide. Okay, very good. Okay, boleh? Apa Ria? Oh ni. Oh Ria hari tu tanya example examples 6. Ria ni saya ni kau tak buat lagi ke? Eh hey, ni kalau saya check ni ramai yang tak siap kerja ni Memang ni Ni pun sama Aimi Aimi Syafina are you that? Ni apa ayat kau ni lain daripada ayat orang lain ni? Aimi Yes madam Object launch into space to orbit around the earth Or other bodies in space Ni ayat mana kau dapat ni? Kau tengok buku buku rujukan mana ni? Notes saya. Dapat daripada mana? Kau pergi tuition eh? Ah. Okey, uh, Nisa. Boleh terima tak ayat ni Nisa? Nisa Batrisha. Uh, eh. Yuras, Boleh terima tak you rasa? objects launch into space. Hmm, sebab tak ada bigger object kot. Bigger object tak ada masalah. Dia launch tu. Launch into space to orbit around the earth. Or other bodies in the space. So ni ada orbit around. Ayat kita tadi ialah apa? Object that orbit around. Orbit, uh, orbit around the bigger object kan? Uh, Boleh lah Bolehlah juga. Tapi pelik escape sikit sebab kau belajar kau tulis lain pula. Okay Amy teruskan. Siapa lagi ni? Isa tadi dah, dah tengok dah. Oh ni. Okay. Alright. Okay lah ya, dapat. Okay kemudian kita tengok uh, 20 escape velocity. Minimum velocity required. Minimum velocity ya. Mesti ada perkataan minimum velocity. Okay. Alright. Yang lain, Aina. Ha ah, ni, siapa Aina ni? Aina apa ni? Mana orangnya yang nama Aina? Tak tulis lagi ni. Aina apa ni? Aina Nadira ke? Aina apa ni? Oh Nur Aina. Haa, ah, mana jawapan? Escape ke lantai Baru nak ambil ah. ah, ni type je Amira Alia Alright, good Kena buat eh, kau jangan nak Banyak kelentong, tak buat, tak dapat apa-apa, rugi je Okay, good Mia yeah. Alright Ini. Alright. Zahira. Madam nak tanya. Okey. Ya yes, silakan. Formula nak kena letak juga ke? Macam mana? Formula for Escape velocity. Uh -huh. Aa nak, nak tulis nak kena oh, kena tulis tak juga ke? Er uh, tak apa tak payah pun tak apa. Okey. Nanti kita tengok uh, dia punya apa tu? Dia punya example tu baru you tulis. Okay so next Ha, need example 1 Okay ya yeah. Alright very good Ni siapa Zulaika Okay so Example 1 kita dah kira tadi Kita dapat 7792.63 meter per second Unit jangan lupa ya Jalan kerja kena tulis Okay So very good Dapat semua orang? Dapat Dapat, dapat. dapat. Alright good Umur Ah, ha, mana umur? Jawapan tak buat lagi ni. Siapa dia umur? Uh, you, ah, ya madam. Ah. Ummu Filza. Okey. Mana jawapan you? Untuk example one ni, tak buat lagi ni. Yang lain you dah buat belum ni? Oh, tak habis lagi tulis. Baik, awak saya pun tak tulis lagi ni umur apa cerita? Mini offset light pun tak tulis lagi. Umur. Ya, ya, Madam Apa ya, ya, Madam? Explain Kenapa tak buat lagi? Internet saya sikit-sikit ni Okay Pastikan buat ya Tak marah Sayang Safi akan dejak Alright Okay, good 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 Yasmin Alright, good. Zafrin. Good. Okay, dapat ya eh, semua? So, bergerak kepada muka surat 22. Okay, Damia. Okay, good. Yes. Yang saya tak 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 semak tu bukan maksudnya apa. Tak sempat je nak semak. Okay, soalan dua. Ini ha, tadi kita belum buat lagi. Calculate the escape velocity of an object at the surface of the earth eh. Formula dia ialah V sama dengan punca kuasa apa dia? 2 G apa? F M. Over, over R over R. Okay, kalau dia ada altitude, kena tambah dengan H. Okay, baik. Selesaikan? Ini betul. Jalan kerja kena buat ya. Teacher, unit dia. dia apa? Unit velocity lah sayang. Velocity unit dia apa? Okay, Meter teacher. Ha. Dapat dah? Berapa jawapan? Dapat 11155.148 eh. Ah. Uh, <coughs> ya eh. Apa tadi jawapan dia? Example 2. 1115 1.12 times 10 to the power of 4. Ha. Okay. 1.12 Times 10 to the power of 4 Right Okay Teruskan Damia Saya tengok dulu yang lain One uh, uh, Aisyah Okay tengah buat Sofia ha, Sofia Khadijah Where are you? Tengah buat teacher Hmm. Saya buat dekat model. Okey okey, nanti tampal kat situ. Model kau tu aku tak boleh check. Hantar kat sini senang. Boleh tengok. Biasa ke nak copy, ambil gambar je kan? Ha ni, siapa? Sarah. Where are you, Sarah? Ah, you madam. Saya intend tengah buat. Saya nak guna gambar. Ha, tadi. Roh! Oke. Okay. Oke, okay, good. Good, Ruhul. Yes, very good. Oke. Okay. Ria. Oke, okay, Ria tengah buat. Example one. Oke, okay, good job. Yes. Yes. Oke. Okay. Teruskan, Ria. Ria. Raihana Husna. Okay, 1.1576. So, 1.12. Times 10 to the power of 4. Macam salah je ni. You kira betul-betul? Raihana Husna? <laughs> Kat mana salah ni? Apa salah ni? 9.6.4 ni pun 6.4 ni. Math of Earth sini lah sayang. 5.97. Dah Hana? Ya, ya. Salah tu Haa. Jangan ah, salah. Kelas. Tak kan? Kristina. Okay, good. Alright, next question. Example 3. Okay, a rocket. Kristina mana Kristina? Kristina mana Kristina? Saya madam. Ah baca soalan ni. Hm, a rocket is on the surface of the moon. Calculate a the gravitational acceleration at the surface of the moon. Eh, ni saya tak ajar lagi eh. Ah, uh -uh, belum. O start flow azim. Ya, ah, tak, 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 Mana dah tadi? Uh, tak mana? Uh, example 3. Dia dekat uh, page 3. Uh, tu bawah. Oh nak cari nilai A? Ni ada. Dia punya dia punya dia punya apa nama? Formula. Untuk dapatkan nilai A dia. Kenapa aku tak ajar? Tak ada macam ni. Haa, oh, tadi dalam modul Modul lagi satu ke kan? Haa, ha, ha, rasa wui. yang lepas dah ada yang tak cari A tu Eh macam tertinggal je ni eh Oh, kejap hmm. Boleh nampak tak? Oh tak keluar Okay, formula untuk cari A eh. Siapa tak ajar? Sekejap eh, tengok aku teks dalam mood tak ada punya Tinggal lah tu okay, Sikit lagi Sikit lagi G Okay So tolong salin formula ni Untuk cari graviti Hmm, siapa ni? Ah, ni siapa ni? Kristina. Kristina? Saya okay, Medo. Okey, tolong tuliskan a uh, salin kan di sini kat tulis kat bawah ni. G kecil. G kecil. Okey, sama dengan GM, G besar, M besar. Over R squared. R squared. R besar eh. Radius bumi. Okay. Alright. So ini ialah formula untuk kira nilai acceleration dia. Ya? Boleh tak? G ni ialah gravitational acceleration lah. Okay. So ini formula dia. Teacher. Tadi teacher cakap R besar tu R bumi. Sama je. R tu radius. Oh. So kalau untuk bulan ke untuk bumi ke biasa kita letak R tu R... Ada besar lah. Sama je maksud dia pun. Okay. Ha, itu dia dia punya formula eh untuk kira nilai G. G tu acceleration. Gravitational acceleration. Tak kira lah acceleration untuk bumi ke acceleration untuk bulan ke. Ha, dia pakai formula tu. Okay. Alright. So Kisina boleh kot kira? dia nak tahu untuk moon maka mass dia kena pakai mass moon lah. Radius dia kena pakai radius moon. Nilai G per kali graviti ni memang samalah Pekali Per kali universal ni memang sama. 6.67. Okay? Akhirnya kan? Gantikan saja. Kisida. Cepat sikit. Ya dapat 7.85 ke? Ah, ni. Dapat berapa ni? Kejap. Uh, saya tengok dia dia punya jawapan example 3 kan? Ah uh, 1.67 eh 1.60. 1.60. kalau saya jawab 1.6008 Ah bolehlah 1.61 lah maksudnya. Meter per second per second. Ah. Uh, berapa? Berapa? Di sini dah. Okay, 1.60. Okay, so ni times 10 to the power of. Ada times? Ada times 10 to the power tak? Ke tak ada? Tak ada. Tak ada eh? 1.61. Eh, sorry. Salah. Zero. Kita per second. Kuasa 2 ya. Okay. Dapat semua orang? Dapat. Okay baik. Okay apa lagi kita tak ada? Tak dapat je. Ha? Tak dapat? G 6.67 times 10 to the power of negative 11. Darabkan dengan M. Mass of moon 7.35 times 10 to the 22 over R. R dia dia bagi kat sini squared. Awak tak squared kan kot Alia? 1.75 times 10 to the power of 6 kena squared. Oh haa lah tu je. Uh, gigit kan. Okay. So escape velocity ni kita guna formula macam biasa. 2 gm over R punca kuasa eh. Okay. So kirakan. Lepas tu saya tengok apa lagi ada kat sini. Ah uh, Ini ialah example-example. So you buat eh. This is the homework. Ah uh, ni escape velocity. You boleh buat sekali nanti waktu discussion pun boleh. Okay, ah uh, so ini ialah soalan structure. Actually ini semua ada dekat dalam soalan tutorial. Tapi yang tutorial tu saya tak dapat nak nak semak terlalu banyak soalan. So you boleh buat dekat sini. Ah uh, yang ini untuk muka surat 27, table 24. Ah uh, sini nak tolong baca soalan ni. Table uh, 24 shows the characteristics for satellite W, X, Y, and Z designed by a communication company. Table mm -hmm. 24 determine the most suitable satellite that can function e efficiently as a communication satellite. Just okay, ini markah. Okay, thank you. Ini markah 10 ya. Yeah. So, you kena pilih daripada 4, 4 type satellite ini yang mana satu yang paling sesuai. So, kena buat dalam bentuk jadual macam ni. Cik dah ajar dulu kan? Buku hitam pun ada kan? Karakteristik bla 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 Lepas tu reason. Sorry eh ni saya pakai mouse ni nak menulis ni. Okay so ni karakteristik reason. Karakter betul satu markah, reason betul satu markah. So kena buat jadual macam ni. So karakteristik dia you kena ambil ni. Type of satellite, you nak ambil geostationary ataupun non-geostationary. So tulis kat sini. Dan geostationary of satellite contohnya. Okay, reason kenapa. Saya pernah ajar kan cara nak jawab ni. Yuhu. Ada tak? Ada tak? Ada tak saya ajar? Tak pernah lah cikgu. Buku tak ada eh. Ha, ni aku ajar lah ni. Okay, source of the satellite. Tadi kita dah tengok video Satellite dapat energi dari mana? So, solar. Yes, yeah, solar energy. Okay, sebab dekat outer space tu dia ada matahari. So, matahari membekalkan uh, solar energy. Okay. Kemudian type of communication. Ha, ni saya cakap tadi pakai apa? Type of wave. Microwave. Yes. Microwave. Ayai. So, reason dia high energy. Can penetrate through atmosphere lifetime of the satellite perlu pendek ke perlu panjang? Panjang. Yes, longer lifetime. So, not frequently being replaced. Tak perlu digantikan dengan kerap. So, kalau macam ni dia ada tulis uh, nilai, you jangan tulis nombor eh. Untuk soalan yang menjawab guna jadual ni, dia tak boleh tulis nombor. You kena tulis, okay nilai uh, dia punya Panjang ke, pendek ke, ah ha? biasa high ataupun low. So life, lifetime kena tak boleh tulis nombor. Dia kena kata longer lifetime atau shorter lifetime. Faham tak? Soalan ni pantang dia tak boleh tulis nombor. Okay? So, so dia ada satu, dua, tiga, empat. So you akan ada kat sini empat karakteristik. So the last one kena tulis juga point yang kelima. Iaitu... Yang you pilih, yang mana satu yang terbaik ha, You akan tengok Daripada karakteristik ini Yang mana yang menepati yang you nak tulis Itulah yang you pilih, kalau you kata W Yang terbaik, maka you tulis sini W is Chosen Okay, lepas tu Dekat sini reason nak tulis apa Salin balik, kalau W Yang you pilih, you salin balik Geostationary, Satellite Nuclear Energy Use radio wave and lifetime dia 1, 2, 3. Yes. Faham tak maksud saya? Kalau jawapan dia W, saya tak kata jawapan dia ialah W. You kena tengok sendirilah jawab. Jawab sendiri. Pilih jawapan dia. Okay, faham? Ada soalan? Yuhuu! Ada soalan? Tak ada. Tak ada. baik. So, cara jawab dia macam ni lah. Alright, so saya rasa ada lagi ke? Dah habis lah tu. Muka surat 27. Oh ada, last one. Last one muka surat 28. Apa benda dalam muka surat 28 tu? Sekejap. Oh dah habis. Tak ada, tak ada. Soalan dia sampai muka surat 27 je. Okay? So this is your homework. Tolong siapkan. You punya kerja. Kenapa tak keluar eh? Kosong pula dah. Ah. Boleh? Settle ya. Alia kenapa? Alia nak suruh Syah apa? Haa ni betul? Tadi, Alia? Tadi cerita. Al Yang tadi. Haa tadi. So dah dapat ke belum? Dah dah. Masa dua kan? Haa okey. Baik. Haa ni belum siap. Nanti you siapkan. Okay so saya rasa itu sahaja untuk hari ini. So tolong lengkapkan. Uh, apa tu uh, homework ni daripada tajuk daripada muka surat yang pertama sampai muka surat 27 ya pastikan siap. Saya dah bagi link dah dekat grup. So tolong buat, settlekan. Dia boleh buka bila-bila masa saja. Tak semestinya bila saya online baru you boleh buka tak? You boleh buat. Alright. So untuk petang ni punya mentoring session kita masuk ke tajuk ini. So you boleh bincang dengan kawan-kawan you untuk lengkapkan tutorial yang ada dekat dalam uh, GC tu. Okay so bincanglah sehabis baik. Uh, kita ada ujian tiga ya pada berapa hari bulan Nisa? Uh, 20 sampai 26 tapi uh, eh, PZ 23 PZ 23 uh. 23. uh. 23 eh Okay you all akan ada satu program uh, SBP, SGE, Johor ya eh? uh, Program tersebut rasanya tak melibatkan semua Tapi untuk dia punya exam tu dia pakai pretest pretest tu ialah soalan daripada daripada program tersebut lah. Kita bukan ambil ujian uh, buat soalan biasa yang itu ialah daripada soalan pretest. Pretest tu soalan yang dibuat oleh cikgu daripada sains Sembrong uh, so soalan tu kita akan gunakan seluruh SBP Johor lah untuk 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 soalan ujian tu. Sama fizik, kimia, bio, ad semua sama. Soalan diperbuat, dibuat oleh uh, grup SBP Johor. Pretest. One hour and fifteen minutes untuk fizik. Okay? So be prepared sampai tajuk wave. So kita akan belajar wave uh, minggu depan. Okay, lama lagi tu sempat lagi lah untuk kita cover wave. Kalau tak sempat saya akan buat extra class, extra class, extra class. Okay? So jangan mengeluh. Jangan membising, jangan merungut. Okay? Reda dengan apa yang ada. So focus on your study. Sentiasa motivate diri untuk belajar sehabis baik for your own future. Okay, so saya rasa itu sahaja. Ada apa-apa lagi nak tanya? Uh, okay, ada apa-apa? So. Semua okey ya? Ha? Alright, so kalau rasa macam tak larat lagi nak buat mentoring session, you boleh buat ikut masa you. Masa yang sesuai. So paling lewat pukul satu suku lah. Ha. so kalau you nak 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 apa makan dulu ke nak apa ke kan. Ha? sebab kelas kita lambat sikit habis hari ni. Okay, Nuha ada apa-apa? Nuha, Afika, Amran? Tak ada teacher. Okay boleh ya. Ha? Alright, so attendance jangan lupa tolong hantar pada saya. Monitress. Okay, so kita tutup kelas kita dengan tasbih kafarah dan surah al-aas subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilaik wal aas innal insana fi husli allazi laamanu wa 'alil salihat wa